STEM can offer you much more. There are a lot of opportunities because dunia sekarang, teknologi sekarang adalah berasaskan STEM. RR 4.0 is here to stay. So with that, pengetahuan dan kompetensi pelajar-pelajar ni terhadap STEM adalah perlu. Pandemik COVID-19 mengubah segala kelaziman kita. Ini mendorong kepada era normal baru, termasuklah bidang pendidikan. Jika kita lihat sekolah di Denmark, yang Encik Vita, eh, para pelajar disediakan dengan infrastruktur teknologi maklumat seperti jalur lebar, jaringan tanpa wayar di hampir setiap bilik dajar, papan putih interaktif berserta iPad untuk setiap pelajar berusia 16 tahun dan ke atas. Ha. bukan saja pelajar dia dapat, guru dan juga instruktur juga dapat merasai uh, uh, kenikmatan yang sama soalannya di mana kedudukan kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sebelum kita mulakan kursus pada petang ini, marilah kita bersama-sama mengangkat tangan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. Mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara. Selamat datang untuk semua. Yang berusaha Dr. Hajah Rosnarizah binti Abdul Halim, pengarah bahagian matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang berusaha Tuan Haji Amran bin Mat Said, pengarah Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan. Yang berusaha Barisan Pengurusan Tertinggi Bahagian Matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia, barisan pengarah Kolej Matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia, barisan timbalan pengarah Kolej Matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia, ketua-ketua jabatan Kolej Matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia, barisan panel jemputan, seterusnya peserta-peserta yang terdiri daripada Pembantu Makmal Kolej-Kolej Matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia dan Pembantu Makmal dari Sekolah-Sekolah Sekitar Negeri Sembilan. Akhir sekali, sidang hadiran penonton di saluran YouTube Pemodenan Makmal KMNS secara langsung pada petang ini. Selamat datang ke Transformasi Makmal Sains Kursus Pengurusan dan Pengendalian Makmal Sains. Saya Umi Khalsum Binti Manso akan menjadi moderator bagi slot petang ini. Transformasi Makmal Dulu dan Kini merentas dua benua Perancis dan Malaysia. Untuk makluman, kursus kita petang ini adalah anjuran bahagian matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia di bawah pengelolaan jawatan kuasa pemodenan makmal Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan juga dengan kerjasama Universiti Putra Malaysia, Universiti Sains Malaysia, Universiti Pendidikan Sultan Idris, Universiti Teknologi Mara dan syarikat Kinos Marketing Sendirian Berhad. Hadirin sekalian, sejak permulaan abad ke-19, para pendidik bersetuju bahawa penggunaan makmal adalah kaedah pembelajaran yang penting dalam bidang sains. Rekod awal telah pun menunjukkan aktiviti makmal telah mula digunakan dalam subjek kimia sekitar Eropah dan Amerika sekitar tahun 1880 lagi. Contohnya, pada tahun 1886, University Harvard telah mengeluarkan senarai terperinci eksperimen-eksperimen fizik yang perlu dijalankan oleh pelajar-pelajar sekolah menengah sekiranya mereka berhasrat untuk melanjutkan pelajaran di universiti itu. Ini jelas sekali menunjukkan bahawa aktiviti pembelajaran melalui makmal adalah penting kerana ianya mampu memupuk kemahiran yang perlu seperti pemerhatian, penyiasatan dan pemikiran kritis. Selepas 100 tahun dewasa ini, kemahiran-kemahiran tersebut masih lagi relevan dengan pembelajaran sains. Justru itu hadirin sekalian, penganjuran transformasi makmal sains, kursus pengurusan dan pengendalian makmal sains dengan slot pada petang ini iaitu transformasi makmal dulu dan kini merentas dua benua, Perancis dan Malaysia adalah bertujuan bagi meningkatkan kompetensi pembantu makmal ke arah menyediakan kemudahan makmal sains yang lengkap, selamat dan kondusif. Ianya juga untuk memberi pendedahan baru dalam kalangan pembantu makmal untuk menguruskan makmal sains. Hadirin hadirat yang saya hormati sekalian, sebelum kelangsungan kursus ini diteruskan lagi, izinkan saya memperkenalkan panel jemputan kita petang ini. Panel jemputan kita adalah Profesor Madya Dr Muhammad Hazwan bin Hussein. Beliau merupakan seorang anak kelahiran Pekan Jambi, Segamat, Johor. Merupakan anak ketiga dari empat adik-beradik. Profesor Madya Dr Muhammad Hazwan telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Datuk Seri Maharaja Lela, Pekan Jambi. Seterusnya di Sekolah Tinggi Segamat sebelum melanjutkan pelajaran di Kolej Matrikulasi Johor di Tangkap. Didorong dengan minat beliau yang mendalam dalam bidang kimia, Beliau meneruskan pengajian tinggi di University Sains Malaysia dan memperoleh ijazah sarjana muda kepujian serta ijazah sarjana dalam bidang kimia. Seusai tamat ijazah sarjana beliau, beliau telah menerima biasiswa daripada Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia dan Kementerian Pengajian Tinggi Sains dan Penyelidikan Perancis bagi menjalankan program Ijazah Dr. Falsafah Berkembar antara Universiti Sains Malaysia dan Universiti de Lorraine Perancis dalam bidang kimia kayu dan serat. Dr. Muhammad Hazwan telah memulakan kerjaya beliau sebagai pensyarah kanan kimia industri di Universiti Sains Malaysia pada awal tahun 2015 dan dinaikkan pangkat kepada Profesor Madya pada tahun 2021. Sejak beliau berkhidmat di USM, beliau telah menjawat pelbagai jawatan antaranya pengurusi rancangan program kimia industri, koordinator University Science Malaysia, University de Laurent Center, ahli jawatan kuasa penyelidikan peringkat universiti dan yang terkini sebagai timbalan pengarah pejabat penyelidikan, kreativiti dan pengurusan RCMU USM. Untuk makluman penonton sekalian, banyak telah kejayaan yang beliau tempuh sepanjang perkhidmatan. Antaranya, beliau tersenarai sebagai the top 2% scientists in the world di bawah kategori sitasi ataupun citation pada tahun 2020 dan 2021 oleh Stanford University. Beliau merangkul anugerah emas inovasi, anugerah Sanggar Sanjung kategori penerbitan selama tujuh tahun berturut-turut, anugerah perkhidmatan cemerlang 2018 hadiah penyelidikan PhD terbaik kategori sains tulen dan bermacam lagi. Selain daripada itu, beliau juga turut dilantik sebagai Fellow Penyelidik di University Malaysia Perlis dan Profesor Kunjungan di University de Lorraine, Perancis serta dilantik sebagai editor bagi jurnal Frontiers in Chemistry dan Frontiers in Materials. Selamat datang kami ucapkan kepada Profesor Madya Dr. Muhammad Hazwan. Selamat datang. Terima kasih, Puan Umi sama-sama. Sebelum kita teruskan lagi dengan slot pada petang ini, saya jemput dahulu panel kita iaitu Profesor Madya Dr. Muhammad Azwan untuk sepatah dua kata. Dipersilakan Dr. Terima kasih uh, Puan Umi dan juga uh, a kuasa yang terlibat. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. A bismillahi sawri amri wa la tulku datamilisani yaqaw qulit. A terutama saya ingin mengucapkan uh, ribuan terima kasih kepada penganjur yang Sudi menjemput saya uh, Untuk berkongsi lah sebersedikit uh, Bagi sesi petang ni Saya ingat dia lebih santai uh, Saya akan cuba berkongsi dengan Tuan-tuan uh, dan puan-puan uh, Pengalaman saya lah uh, dalam Mentransformasikan makmal penyelidikan Kita bersama dengan uh, Universiti di Perancis Jadi uh, sebersedikit Apa yang uh, kita telah Berjaya lakukan akan kita Kongsikan dan mana tahu insyaAllah Uh, ilmu yang didapati pada peta ini boleh digunakan untuk kolej-kolej matrikulasi pun sekolah sekalipun dalam memajukan ataupun menambah baik fasiliti makmal uh, sains uh, pada premis tuan-tuan dan puan-puan dengan kolaborasi uh, terutama daripada negara-negara yang lebih moden ataupun lebih maju daripada Malaysia jadi saya kembalikan kepada uh, puan umi terima kasih doktor um kerana doktor punya latar belakang ni daripada Universiti Sains Malaysia yang kita tahu antara universiti terunggul di Malaysia ni. Mungkin doktor ada sebarang kata-kata promosi untuk um, Universiti Sains Malaysia doktor sendiri? Okay, baik. Terima kasih. Sekali lagi, uh, saya juga ingin mengambil peluang uh, disebabkan uh, platform yang sedia ada untuk mempromosikan uh, universiti kita dan program-program uh, pengajian yang ada di Universiti Sains Malaysia. Jadi uh, mungkin uh, izinkan saya untuk berkongsi slide pembentangan uh, berkaitan dengan uh, USM kepada tuan-tuan dan puan, puan. Silakan doktor. Okey, boleh nampak eh? Kan? Boleh jelas doktor. Eh, uh, yang telah diperkenalkan oleh Uh, pengacara majlis kita pada hari ini uh, saya Muhammad Azman Hussein uh, pesyarah kanan uh, bahagian uh, kimia industri di pusat pengajian sains kimia Universiti Sains Malaysia jadi uh, saya telah berkhidmat uh, beberapa tahun lah uh, masih dikategorikan masih mentah lagi lah dalam uh, bidang uh, akademik di universiti berbanding dengan profesor-profesor yang lebih senior tetapi Uh, apa yang kita cuba lakukan di uh, Universiti Sains Malaysia adalah kita ingin mempromosikan uh, transformasi eh sebab kita pun moto kita uh, transforming higher education for sustainable tomorrow eh Mem uh, mentransform eh kita nak mentransformasikan eh uh, apa tu pendidikan tinggi uh, kepada eh uh, apa tu uh, hari kelestarian esok dikurang macam gitu jadi universiti kita sebenarnya terletak uh, di beberapa kampus. Kalau di um, uh, Pulau Pinang ni adalah kita panggil sebagai kampus induk lah. Uh, saya tak pasti tapi mungkin kalau saya lihat di sini slide-nya tak bergerak. Bergerak tak doktor? Bergerak. Soal bergerak ada. Okay, Alright. Um, Kampus induk berada di uh, Pulau Pinang uh, dan seperti mana tuan-tuan dan puan-puan ketahui. Mungkin ada yang datang daripada Pulau Pinang di sini. Uh, Pulau Pinang ini terkenal lah dari pelbagai aspek antaranya uh, Georgetown George Town itu sendiri di uh, sebagai World UNESCO World Heritage uh, Cities dan uh, kalau dari segi faktor makanan eh, di Pulau Pinang pun memang terkenal dengan kepelbagaian uh, makanan you name it eh, kita namakan saja apa pasembo ada eh, kita ada nasi kandar eh, Uh, Mee udang, eh, mi sotong dan sebagainya Dan uh, di Pulau Pinang sendiri pun banyak Tempat-tempat menarik Antaranya um, Yang tuan-tuan dan perempuan sendiri pun pernah pergi ya, eh, Bukit Bendera, Batu Ferringhi, eh, Botanical Garden Dan sebagainya Jadi kepada yang belum pernah sampai ke Pulau Pinang uh, Mungkin tuan-tuan dan perempuan uh, Dijemputlah Mungkin boleh ke Universiti Sains Malaysia Dan dalam masa yang sama boleh Melawat ke bandar-bandar uh, berhampiran. Jadi uh, seperti yang telah saya maklumkan, ini adalah uh, moto uh, University Science Malaysia, transforming higher education for sustainable tomorrow. Dan uh, kepada yang tidak pernah sampai ke kampus induk kita uh, kampus University Science Malaysia ini terletak sangat dekat dengan uh, jambatan pertama. Tuan-tuan sampai saja di tuan, uh, jambatan pertama tu kita boleh nampak exit USM. Keluar saja daripada exit tu dah masuk USM. Ha, itu adalah betapa dekatnya uh, kampus kita ni dengan uh, jambatan pertama ni. Jadi ada landmark lah ha, di situ pun di gambar ini pun kita tunjukkan di mana lokasi uh, Universiti Sains Malaysia ini. <coughs> so USM as a pioneer, uh, transdisciplinary research intensive uh, university that empowers future talents and enables the bottom billions. Uh, to transform their social economic well-being. Uh, kita uh, tentunya ingin menjadi salah satu universiti yang memimpin eh, uh, penyelidik eh, yang memimpin pelajar untuk uh, men apa tu uh, pergi kepada uh, pembangunan bakat eh, dan juga uh, me mengubah eh uh, apa tu bottom billion golongan-golongan eh, bottom billion ini kepada Uh, low income kepada mungkin medium income dan sebagainya. Uh, jadi banyak projek-projek uh, berkaitan dengan uh, industri dan juga komuniti yang sering dilakukan oleh penyelidik kita uh, bagi membantu uh, apa tu penduduk-penduduk uh, berstatus B40 dan sebagainya untuk menambah baik kehidupan mereka untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan universiti kita adalah universiti kedua tertua di Malaysia selepas universiti Malaya uh, kampus uh, kita ni sebenarnya uh, telah dibuka ataupun telah dirasmikan pada tahun 1969 dan uh, kampus kita yang uh, berada sekarang ni induk sebenarnya adalah uh, bekas uh, barak eh barak tentera barak tentera British Uh, dan kita boleh nampaklah ada remnants. Eh. Kita boleh nampak bangunan-bangunan dalam uh, universiti itu sendiri adalah bangunan-bangunan sebelum perang. Lah. Uh, pillbox semua pun ada, eh, tempat nak simpan uh, peluru pun semua ada lagi. Tapi peluru dah tak ada lah. Kita simpan chemical saja dalam itu. Eh. Uh, tetapi ini adalah salah satu kampus yang bagi saya antara yang cantik lah. Kalau kita bandingkan dengan universiti-universiti lain eh bukan nak buat perbandingan tetapi kampus uh, kita ni special kerana uh, kita boleh consider sebagai green campus eh kita banyak sangat pokok kat dalam nak tebang pokok pun perlu ada kebenaran uh, vice chancellor dan sebagainya dan uh, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan juga Universiti Sains Malaysia adalah first and only eh yang pertama dan hanya itu sahaja yang dianugerahkan Apex Status Accelerated Program for Excellence uh, sejak tahun 2008. Jadi sebelum ni kita menerima dana penyidikan daripada uh, Kementerian untuk menjalankan program-program yang menjurus kepada pembangunan excellence dan uh, University Sains Malaysia sendiri uh, dikelaskan antara uh, uh, the one of the The dari five universities research university selain daripada University Malaya, Universiti Putra, Universiti Kebangsaan dan juga Universiti Teknologi. Um mission kita uh, seperti yang telah diterangkan uh, kita nak uh, apa tu encourage uh, researchers kita ataupun future talents kita uh, untuk mengubah eh uh, uh, ataupun memberi sumbangan kepada bottom billions kepada uh, pembangunan sosioekonomi Uh, selain daripada itu kita terdapat beberapa uh, trust center sendiri yang berkaitan dengan knowledge future oriented unique sustainable humanities uh, dan sebagainya. Ini adalah uh, pucuk pimpinan uh, universiti pada uh, sekarang uh, Naik chancellor kita Profesor Datuk Dr Faisal Rafiq Muhammad Adikan uh, adalah uh, Naik chancellor kita yang sekarang dan kita ada beberapa uh, timbalan naik Chancellor yang pertama Profesor Datuk uh, Geospecialist. Eh. Kalau siapa-siapa yang terfikir apakah title GS tu? GS tu maksudnya Geospecialist, uh, pakar uh, geologi lah, eh. uh, geografi. Uh, Profesor Datuk uh, Geospecialist Dr. Narimah Sa uh, Samad. Uh, beliau adalah timbalan naik Chancellor bagi akademik dan antarabangsa. Kita ada juga Profesor Datuk Insinyur Dr. Abdul Rahman Muhammad di mana uh, beliau adalah timbalan naik chancellor bagian Penyelidikan dan inovasi uh, disebabkan saya berada uh, di pejabat RCU sebagai timbalan pengarah jadi uh, prof datuk Abdul Rahman adalah bos saya lah sekarang uh, dan kita ada juga profesor Dr Azlinda Azman timbalan naik chancellor bahagian HRY pelajar dan uh, profesor Dr Muhammad Mak Roslan Uh, ini adalah uh, timbalan naik chancellor bahagian uh, KPI lah eh bahagian pembangunan dan uh, pembangunan institution um universiti kita seperti yang telah saya maklumkan adalah university in a garden eh uh, universiti dalam taman ini uh, yang kita selalu promote kepada uh, visitor kita kepada pelajar-pelajar kita di mana kita lebih menjurus kepada uh, sustainable eh kelestarian di mana no trees can be cut down without the permission of vice chancellor tak boleh nak potong nak pangkas dahan sikit pun perlu ada kelulusan naik chancellor jadi betapa pentingnya kita menjaga eh, ekosistem pokok-pokok eh, yang ada supaya nampak lebih lestari dan terjaga dan uh, kampus kita sebenarnya ada beberapa, uh, bukan saja di uh, Indo di Pulau, kita juga ada beberapa kampus lain seperti contoh uh, IPPT Institut uh, penyelidikan perubatan dan pergigian termaju uh, di Bertam uh, masih di kawasan Pulau Pinang uh, di kawasan Kepala Batas kita ada juga uh, Science at USM ini di mana program-program uh, incubator dan makmal-makmal -mak penyelidikan. Eh, Center-center seperti Aino eh, dan sebagainya terletak eh, di Bukit Jambul masih di dalam pulau Kita ada juga uh, kampus kejuteraan uh, Ini semua uh, kita kata macam satu host lah, eh, untuk kursus-kursus uh, engineering uh, di Nibung Tebal Dan uh, kita ada juga kampus perubatan di Kelantan uh, Dan di Kelantan juga kita mempunyai hospital kita sendiri HUSM Uh, di Kuala Lumpur kita ada uh, satu premis kecil uh, Institute Postgraduate Studies uh, IPS USM at uh, KL ini lebih menjurus kepada program-program uh, part time eh, untuk bisnes dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan kita ada juga uh, apa tu offshore uh, campus di India eh, USM KLE uh, International Medical Campus di uh, Belgaum India jadi Pelajar-pelajar perubatan kita bila mereka telah menjalani kursus uh, perubatan selama 4 tahun, mereka akan menjalani kursus uh, apa tu, houseman uh, dan uh, mungkin uh, clinical di India eh, dalam tempoh masa yang ditentukan oleh mereka lah. Jadi uh, universiti kita ini adalah kekuatan universiti kita seperti yang telah diterangkan, Apex University, RU Status kita mempunyai lebih kurang 30000 pelajar dan lebih kurang 10000 staff ini termasuk akademi profesional dan sebagainya dan kita ada lebih daripada 50 a pusat pengajian eh ataupun kita panggil school kita tidaklah seperti di setengah universiti yang menggunakan sistem fakulti di USM ni kita memakai sistem pusat pengajianlah school jadi setiap pusat pengajian tu dia ada dekan-dekan mereka tu sendiri Um, jadi uh, berbeza seperti uh, di mana universiti-universiti lain <coughs> Baik, uh, ini secara terperinci uh, Kita juga ada COE, eh, Center of uh, Excellence Dan juga High COE, eh, Higher uh, Institutional Center of Excellence uh, High COE dan COE apa yang membezakan adalah High COE ni mereka menerima dana daripada KPT Tiap-tiap tahun, bajet lah eh. Uh, kita ada beberapa high COE antaranya redeck eh untuk bahagian uh, herbal uh, drainage dan kita ada juga uh, pusat penyidikan dadah dan ubat-ubatan juga di diberikan uh, status high COE di samping uh, inform yang diberikan uh, status high COE. Um ini adalah senarai pusat pengajian yang ada jadi sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ataupun adik-adik yang berminat untuk menyambung pengajian di USM, bolehlah melihat uh, ke laman web laman web pusat pengajian yang ada di sini. Boleh lihat apakah kriteria dalam membuat permohonan UPU. Eh. Jadi uh, kita pun ada beberapa uh, numbers, eh. antaranya adalah uh, di USM sendiri kita telah mendapat uh, ranking QS. Eh. World ranking number 147 Jadi antara top Universiti dalam dunia Less than 200 Dari segi penyelidikan Pula Kita lebih spesifik kepada Penyelidikan kerana Universiti Science Malaysia Seperti yang telah dimaklumkan Adalah research university Jadi dana-dana yang kita terima Daripada kementerian lebih Tertumpu kepada pembangunan ataupun penyelidikan Jadi beberapa grant-grant penyelidikan telah diberikan Termasuk juga uh, pembayaran biasiswa eh, untuk menyambung pengajian master, PhD dan sebagainya <coughs> Jadi untuk um, pecahan pelajar pula kita uh, ada beberapa uh, bilangan pelajar antaranya Daripada antarabangsa lebih kurang uh, 1000 lebih untuk ijazah PhD eh, untuk international lebih 700 untuk masters dan uh, kita ada juga um, apa tu uh, pelajar uh, tempatan sendiri yang menyambung pengajian PhD dan juga masters dan saya pun jemputlah eh, sekiranya ada tuan-tuan dan puan eh guru-guru di sini pembantu-pembantu makmal eh pesara-pesara matrikulasi yang ingin menyambung pengajian masters dan juga uh, PhD Uh, untuk merebut peluang lah, melihat apakah uh, program-program yang ditawarkan dan seterusnya uh, untuk cuba masuk lah eh. Berkaitan dengan penyelidikan, uh, terdapat uh, beberapa bidang tumpuan yang kita panggil sebagai niche area antaranya adalah uh, bahagian uh, advanced material, nanomaterial uh, engineering yang lebih berkaitan dengan environment and water dan akhir sekali adalah precision medicine so kenapa ini kita katakan sebagai um, our niche area, eh? kita punya uh, niche area kerana bidang-bidang uh, ini adalah bidang-bidang yang mana dalam world ranking kita adalah yang paling baik ataupun yang paling bagus jadi uh, tentunya dalam bidang sains uh, ini tergolong juga dalam uh, advanced material eh? uh, engineering dan juga precision medicine Um, dan ini adalah uh, pecahan yang lebih uh, terperinci untuk uh, Enablers kerana kita masih lagi mengikut visi dan uh, misi uh, kerajaan untuk menghasilkan penyelidikan yang lebih berimpak dan uh, akhir sekali um, address lah, ataupun kita cakap menyahut uh, saranan ataupun agenda yang telah di, uh, apa tu, dikemukakan oleh kerajaan. Uh, Sebab sedikit berkaitan dengan uh, Pusat Pengajian Sains Kimia School of Chemical Sciences Jika tuan-tuan ingin uh, mengetahui lebih lanjut Boleh ke laman web uh, Pusat Pengajian kita uh, Uniknya Pusat Pengajian uh, Sains Kimia ini adalah Antara uh, pusat pengajian yang pertama uh, dalam uh, kampus uh, Selain daripada Pusat Pengajian Fizik uh, Dan juga Pusat Pengajian... Uh, Kaji hayat. kita adalah uh, antara tiga pusat pengajian yang pertama ada di uh, USM sejak tahun 1969. Uh, premis kita sebelum ini terletak di Rexham. Siapa yang pernah pergi ke Rexham uh, mungkin tahu di kawasan Glugo. Sebelum kampus uh, apa tu bangunan-bangunan kampus siap. Jadi uh, kita mula pindah ke premis ini pada tahun uh, 1970. Eh? Uh, dan uh, bangunan um, pusat pengajian sains kimia ini agak tua lebih daripada 40 tahun dan uh, design-nya sebenarnya kalau mengikut dekan-dekan yang lama adalah mengikut uh, design di uh, University of uh, Bristol eh. uh, design desainnya. tapi seberapa tepatnya saya tak pasti, saya pun tak pernah ke Bristol dan um, ini adalah uh, staff akademik kita di pusat pengajian sains kimia kita dipecahkan kepada beberapa bahagian. Kita ada bahagian kimia analisis, kita ada bahagian kimia industri, kita ada bahagian kimia fizikal, kimia organik dan juga kimia tak organik. Mungkin ada wajah-wajah yang tuan-tuan dan puan-puan mungkin kenal dan saya sendiri berada di bahagian kimia industri. Dan berkaitan dengan penyelidikan Pusat Pengajian Sains Kimia juga agak cemerlang di mana pada uh, penarafan uh, top 2% scientists in the world eh uh, kita ada lebih kurang 61 penyelidik USM yang tersenarai antara top 2% dalam dunia dan enam daripadanya adalah daripada pusat pengajian sains kimia termasuklah nama saya sendiri alhamdulillah jadi adik-adik um, semua yang ada di dalam sini ataupun tuan-tuan uh, dan puan-puan uh, penceramah matrikulasi ataupun guru-guru Uh, sekiranya uh, mempunyai minat untuk menyambung pengajian uh, insyaallah saya doakan tuan-tuan uh, dan puan-puan adik-adik -puan, eh, semua untuk uh, berjaya eh seperti apa yang uh, telah kami capai. Um di sini juga pusat pengajian kita uh, terdiri daripada 39 akademik uh, 16 orang uh, apa tu staf uh, admin dan uh, lebih kurang 27 staff uh, technical ataupun lab assistant. Um, antara fokus pusat pengajian sains kimia adalah uh, bercorak kepada uh, tidak hanya memberi uh, kuliah ataupun pengajaran kepada pelajar tetapi kita juga aktif dalam projek-projek uh, uh, terkait komuniti dan juga industri dan uh, ini secara tak langsung seperti yang saya maklumkan kita ingin mengumpul uh, semangat uh, untuk melestarikan ataupun uh, mengubah keadaan. Uh, Tentu sosioekonomi uh, penduduk kepada yang lebih baik. Jadi pelajar-pelajar kita di uh, di train, lah, eh, di dilatih untuk uh, menjadi lebih berketerampilan dan seterusnya mampu untuk uh, menghasilkan uh, industri mereka sendiri dan mengupah uh, penduduk tempatan untuk uh, menjadi pekerja dan sebagainya. Program-program yang ada di Pusat Pengajian Sains Kimia, uh, untuk uh, ijazah pertama kita ada uh, program uh, ijazah sarjana muda kimia uh, kepujian dan kita ada ijazah sarjana muda uh, sains gunaan. Eh. Jadi sains gunaan ni ada dua kita ada ijazah sarjana muda sains gunaan kimia analisis dan juga ijazah sarjana muda uh, sains gunaan kimia industri. Um untuk uh, pasca siswazah pula terdapat uh, program master dan juga PhD di mana untuk penyelidikan of course master dan PhD itu ada tetapi kita juga ada uh, kursus masters in chemical instrumentation dalam uh, mode uh, campuran, eh, mixed mode di mana program ini hanyalah untuk tempoh satu tahun pelajar masters uh, mixed mode ini perlu mengambil uh, uh, kursus, eh, perlu mengambil subjek sebanyak 5 eh ataupun lebih kurang dalam a uh, 20 kredit unit di samping dissertation eh di samping mini project, lah kita katakan. Dan yang lebih uh, istimewa sekali untuk pusat pengajian sains kimia ini adalah kita adalah uh, pusat pengajian yang pertama menawarkan program dual master dan juga dual PhD dengan University of Dooling. Jadi uh, kerjasama dengan University of Dooling ini sebenarnya telah lebih 20 tahun dan uh, saya sendiri adalah alumni untuk program ini uh, dan kebanyakan uh, apa tu alumni-alumni uh, uh, dual degree kita ni um, berkhidmat sebagai pesyarah dan juga uh, profesional di uh, industri dan sebagainya. Jadi kepada yang ingin tahu lebih lanjut untuk Masters in Chemical Instrumentation eh mungkin ada guru-guru matrik yang nak sambung masters ataupun uh, guru-guru sekolah yang nak sambung master mungkin boleh uh, memikirkan eh program uh, chemical instrumentation di mana tuan-tuan uh, dan puan-puan akan belajar lebih uh, detail eh berkaitan dengan teknik eh. uh, kita ada beberapa a uh, kursus antaranya atomic spectroscopy eh kebanyakannya teknik-teknik spektroskopi eh separation technique thermal eh uh, dan electrochemical saya sendiri pun mengajar subjek KA504 lah untuk electrochemical methods dan uh, seperti yang telah diterangkan uh, course structure ada 40 unit di mana uh, untuk coursework itu sendiri tuan-tuan dan puan-puan perlu memilih 5 subjek daripada yang ditawarkan eh 5 uh, untuk memenuhi syarat 20 unit dan uh, dissertation ataupun mini project lagi uh, 20 unit dan fasiliti yang terdapat di pusat pengajian sains kimia uh, adalah yang antara yang termaju juga kita mempunyai beberapa alat-alat uh, uh, untuk pencirian antaranya uh, NMR eh, nuclear magnetic resonance uh, kita punya 500 uh, megahertz eh. and then uh, <coughs> kita ada juga a uh, kromatografi unit eh kita ada liquid chromatography kita ada gas chromatography eh uh, di samping uh, apa tu alat-alat uh, yang lain eh ICP-OES eh inductive couple plasma eh uh, kita ada juga uh, thermal ah uh, analysis eh analyzer eh TGA DSC uh, dan um apa tu unit-unit uh, lain yang uh, ber, uh, memberi servis untuk uh, kajian elemental eh atomic absorption eh uh, mercury analyzer dan sebagainya. Dan antara yang lebih menarik sekali untuk uh, pusat pengajian sains kimia adalah kita mempunyai uh, bengkel kaca kita sendiri. Dan bengkel kaca USM ini adalah antara yang tertua di Malaysia. Di universiti lain pun, di UM dan sebagainya pun, mereka pun belajar daripada kita dan apa tu kemahiran-kemahiran ini dikongsikan. Jadi di universiti sekarang yang masih ada glass blowing workshop ni tak banyak. Jadi apakah perkhidmatan glass blowing yang ditawarkan di pusat pengajian sains kimia ini adalah sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ingin fabricate sendiri apparatus eh. mungkin ada guru-guru sekolah ataupun pesyarah-pesyarah matrik yang ingin uh, menghasilkan ataupun nak buat um, apa tu, glass apparatus sendiri kita boleh berbincanglah dengan uh, pihak teknikal bengkel uh, kaca dan mereka boleh membantulah untuk uh, menghasilkan bahan-bahan uh, seperti mana yang tuan-tuan uh, dan puan-puan mahukan jadi uh, staff teknikal untuk uh, bengkel kaca kita ini adalah staff yang terlatih eh? uh, mereka semua menerima uh, CJ CJ kemahiran daripada uh, Perancis, daripada UK dan sebagainya. Dan ini adalah gambar uh, untuk menunjukkan uh, upacara convocation kita. Eh? Kita baru saja ada uh, convocation setelah sekian lama tidak adakan uh, disebabkan COVID. Tapi ini bukanlah gambar yang terkini. Ini nak menunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan uh, barisan-barisan tertinggi uh, universiti di mana yang duduk di tengah uh, adalah Raja Perlis. Uh, di mana uh, Raja Perlis adalah Chancellor kita <coughs> dan uh, kita ada juga uh, Pro Chancellors kita. Eh, Pro Chancellors uh, dan uh, kita ada barisan tertinggi kita lah. Kalau dilihat di belakang sini eh row yang pertama ini adalah uh, TNC eh uh, dan yang duduk di hadapan ini adalah uh, pro-chancellors dan juga penerima-penerima uh, ijazah kedoktoran emeritus eh kita nampak pakai topi dengan uh, kalung berwarna kuning ini ini adalah uh, ijazah uh, Dr. Kohmat eh, ataupun Dr. Emeritus juga. Dan yang di belakang memakai kalung berwarna merah ini adalah ketua-ketua jabatan Dekan-dekan, pengarah-pengarah uh, dan sebagainya lah. Ini adalah uh, sambutan uh, convocation di uh, pusat pengajian kita sendiri. Uh, boleh nampak gambar saya uh, dukung kanak-kanak, uh, tapi itu tentunya bukan anak saya, itu anak orang yang di depan sebut. Uh, tetapi kita uh, kita cakap we celebrate uh, the uh, apa tu, the wins lah, eh, the, the the success. The graduations of our student. Jadi uh, setiap tahun kita adakan Termasuk uh, selepas waktu COVID ini Baru-baru ini Dan uh, di samping itu juga uh, Oleh sebab uh, kita bercakap tentang Perancis Pada uh, sesi perkongsian hari ini Kita mempunyai satu pusat eh, Di mana pusat uh, USMUL Terletak di bangunan Tori Bersebelahan dengan Dewan uh, Tuanku Syed Putra dan di sini di mana apa tu pejabat saya lah pejabat saya yang ketiga eh, untuk memberi mudah cara kepada pelajar-pelajar staf-staf yang ingin ke Perancis ingin mengadakan sangkutan dan sebagainya. Dan ini adalah beberapa aktiviti yang kita jalankan bersama dengan pelajar-pelajar Perancis yang datang ke USM dan juga pelajar yang Uh, pergi ke uh, Perancis uh, dan uh, antaranya kita boleh nampak kita juga baru-baru ni. Ini agak gambar yang terkini lah saya nampak uh, di atas ini kita uh, meraihkan tiga orang pelajar PhD Kotutel kita uh, yang menerima ijazah uh, doktor berkembar eh doktor Fasa berkembar antara USM dan juga UL uh, Jadi sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ingin tahu lebih lanjut boleh pergi ke Facebook kita dan juga YouTube lah eh kita ada YouTube channel juga. Jadi saya fikir itu saja uh, Puan Umi untuk sesi perkongsian awal. Uh, saya serahkan kembali kepada Puan Umi. itu tadi saya yakin ramai dalam kalangan penonton petang ni tak sabar lagi dah untuk mengetahui ya dengan lebih lanjut tentang kursus-kursus yang ditawarkan di USM. Untuk saya sendiri tertariklah dengan workshop glass blowing tu sebab ia berkait rapat kan dengan apa yang kami uh, guna pakai seharian di makmal. Jadi para penonton boleh mengajukan sebarang soalan kepada Dr. Muhammad Azwan dengan menaip soalan di ruangan chat dalam saluran YouTube live sepanjang slot petang ini insya-Allah. Jadi hadirin peserta yang dihormati sekalian, untuk makluman Uh, transformasi makmal sains ini bukanlah kerjasama yang pertama ya panel kita Profesor Madya Dr Hazwan uh, Dr Muhammad Hazwan minta maaf bersama kami di Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan untuk makluman ketika uh, satu dunia mula dilanda pandemik wabak wabak COVID-19 kami di KMNS telah menghasilkan cecair pembasmikuman atau kita panggil hand sanitizer sendiri bagi mengekang penularan wabak tersebut penghasilan hand sanitizer kami itu berjaya hanyalah kerana kes kemudian Dr. Muhammad Hazwan untuk menjadi penasihat dan beliau juga memainkan peranan utama dalam mengolah formulasi hand sanitizer tersebut. Jadi terima kasih tidak terhingga kami ucapkan kepada beliau. Jadi bagi memulakan slot kita petang ini, marilah kita bersama-sama menyaksikan tayangan video Makmal Sains di University Sains Malaysia dan juga Makmal Sains di University de Lorraine Perancis. sur le thème de l'environnement avec cette innovation transformer le bois en hydrogène à Épinal dans les Vosges des scientifiques produisent de l'hydrogène vert en utilisant le bois mais aussi tous ces déchets les explications de Malika Boudiba et Jean-Pierre Petitcola L'hydrogène est l'élément chimique le plus présent dans l'univers, il est présent en grande quantité sur terre mais combiné à d'autres éléments il faut le séparer pour pouvoir l'utiliser. Il pourrait être une des solutions pour remplacer les énergies fossiles comme le pétrole ou le charbon. À Épinal, dans un laboratoire de l'Université de Lorraine, le LERMAB, des scientifiques y travaillent. Petit bois, plaquettes forestières, bois de palette, tout est valorisé. Ici, on produit de l'hydrogène vert, zéro déchet, à partir de la combustion du bois. Ce qu'on propose avec le bois, en fait, c'est d'utiliser une ressource locale qui permet de, à partir de, de, de plus faibles quantités de bois de produire beaucoup d'hydrogène. Donc à partir de 60 kg de bois par heure, on va produire à peu près 70 m3 d'hydrogène. L'avantage, c'est que ce n'est pas des éoliennes qu'on va acheter à l'étranger, ce n'est pas des capteurs photovoltaïques qu'on va acheter à l'étranger, c'est de l'utilisation de ressources locales qui permettent de produire de l'hydrogène à partir de ressources au bois, mais également à partir de déchets ou de sous-produits agroalimentaires, par exemple. 70 mètres cubes d'hydrogène heure pour 60 kg de bois, c'est 10 fois plus qu'une production classique. Le secret est ici, dans cette unité fermée. Rien ne se perd, tout se transforme, y compris les sous-déchets de la combustion. Tous les gaz, dont l'oxygène, repartent dans le circuit pour être transformés. Bref, au bout ne reste que de l'hydrogène. Le laboratoire est une référence dans ce domaine. En France et même en Europe, il y a très peu euh, d'endroits où il y a des pilotes complets comme on a ici. On est à peu près les seuls. L'intérêt, c'est qu'en fait, il y a beaucoup de choses qui sont faites à l'échelle du laboratoire, qui, où on montre des fonctionnements possibles, on montre des intérêts possibles, mais quand on veut transférer au niveau industriel, ça ne marche plus, parce qu'il y a un écart qui est trop grand. Nous, en fait, on est entre les deux. Qu'on développe ici, c'est prêt à être transféré dans le monde industriel euh, tout de suite, j'allais dire. Dans un premier temps, Yann Rogaume et son équipe imaginent des petites unités de production d'hydrogène, trois ou quatre par département, objectif remplacer les énergies fossiles dans l'industrie, dans les transports et à terme dans les véhicules des particuliers. Baik doktor, begitu menarik eh bila kita nampak tadi tayangan video makmal sains di USM dah cukup menarik dah. Sekali makmal di Universiti de Lorraine tu wow, sama macam gudang. Boleh doktor komen sikit pasal uh, makmal di Universiti de Lorraine tadi doktor. Ramai rasanya di ruangan komen ni macam tertarik lihat ada gudang sebagai makmal tu doktor. Okey, uh, baik terima kasih puan Umi. Uh, mungkin ada sesiapa yang uh, boleh faham bahasa Perancis. Um, bila mendengar apa tu video tadi tu mungkin boleh tangkap sikit-sikit lah okay. tapi yang uh, mungkin tidak faham sebab subtitle pun tak ada <laughs> tapi mungkin saya boleh terangkan sebesar sikit lah apa yang diterangkan dalam video tu sebut jadi uh, video yang awal kita lihat di USM uh, kita melihat uh, makmal uh, kita, makmal penyidikan kita uh, lebih tertumpu kepada pengajaran eh. Tetapi makmah penyelidikan di Perancis lebih tertumpu kepada penyelidikan bersama dengan industri di samping untuk pengajaran. Jadi disebabkan itu fasiliti-fasiliti yang ada di Universiti mereka ini selalunya men, berskala pilot yang mana selepas uh, sedia eh, untuk uh, apa tu optimisation dan sebagainya boleh terus eh uh, diaplikasikan di industri. Jadi uh, ini adalah salah satu yang saya fikirkan eh uh, perkara yang saya dapat belajar lah. sewaktu saya berada di Perancis di mana bila kita melakukan uh, proses eh ataupun eh uh, uh, apa tu eksperimen dan sebagainya, kalau di makmal di Malaysia ni kita hanya skala kecil saja eh kita lebih tertumpu kepada uh, apa ini penghasilan. Okey kita sintesis buat eksperimen tu dalam, um, mungkin dalam reflux dan sebagainya tu pun Setakat itu saja kita tak pernah terfikir pun uh, Keperluan sebenarnya di industri mereka tak pakai Operator sebagainya, mereka pakai reactor yang lebih besar dan sebagainya Jadi, mungkin dari segi fundamental ataupun teori uh, Kita boleh belajar dari uh, universiti Tetapi untuk um, apa tu aplikasi uh, kedepannya di industri uh, Kita nampak ada macam sedikit gap lah tapi nak uh, mentransformasikan makmal uh, pendidikan kita menjurus kepada penyelidikan slash uh, industrial uh, application ni uh, memerlukan bajet yang besar lah jadi uh, ini merupakan salah satu kekangan dan saya pun nak terangkan sedikit-sedikit apa yang diterangkan oleh Profesor Yan Hoi Kaum, uh, beliau adalah pengarah untuk uh, Lermat di Epinal jadi um, di makmal penyidik dekat mereka ini, mereka menggunakan sisa-sisa uh, kayu-kayu -sisa, uh, yang kecil eh, mungkin dalam bentuk sodas, eh, dalam bentuk pallet-pallet eh, untuk menghasilkan yang kita panggil sebagai ver uh, hydrogen. Ver hydrogen ini bermaksud uh, green hydrogen. Eh. Hydrogen, kita cakap hijau lah teknologi hijau ataupun hidrogen yang dihasilkan daripada teknologi hijau. Dan uh, reaktor yang tuan-tuan -tua puan-puan nampak tu sebenarnya adalah proses gasification. Eh, proses gasification di mana uh, proses ini bukanlah melibatkan pembakaran eh, uh, yang uh, menghasilkan karbon, eh, memerlukan tenaga yang lebih tinggi dan sebagainya. Tetapi adalah teknologi hijau yang menghasilkan um, amount uh, apa tu kilogram hidrogen yang agak baik ya, dan seterusnya boleh di apa tu aplikasikan di industri. Dan mungkin dalam video tu pun tuan-tuan boleh nampak uh, Profesor Yan eh uh, menerangkan dalam uh, komputer eh sebab uh, kekangan kita juga di makmal penyidikan kita tak ada makmal kontrol uh, eh uh, kontrol proses control di mana uh, ada facility berkomputer yang uh, kita cuma klik saja di komputer dan um, apa tu proses tindak balas kimia tu boleh berlaku dalam reaktor secara automation. Eh. Kita selalunya buat di apparatus dengan skala kecil, seperti saya terangkan, kita masukkan dan sebagainya. Mungkin di uh, pusat pengajian kejutraan, uh, ada beberapa makmal uh, proses kontrol dan makmal proses kontrol juga um, memerlukan bajet yang sangat besar. Jadi apa yang ditekankan oleh Profesor Yan tadi sebenarnya adalah kajian-kajian yang pelajar mereka lakukan di Uh, Makmah mereka ini sebenarnya teknologinya setelah uh, dioptimalkan boleh terus uh, digunapakai di uh, industri. Jadi uh, saya fikir itu saja kot uh, uh, puan Umi sebuah sedikit. Baik terima kasih doktor. Ya sebab dalam komen tu kata ramai memang tekan. <coughs> walaupun tak faham eh video tu sendiri sudah menarik minat kan nak tahu apa yang kita nampak besar sangat tu kan skala besar macam doktor kata di sana skala penggunaan makmal tu lebih kepada aplikasi industri ya doktor betul Okey, baiklah. Kita teruskan kepada soalan pertama kita pada petang ini. Uh, kaitan tentang uh, doktor sendirilah sebagai ahli akademik yang mana saya boleh katakan sangat banyak pengalaman dalam bidang sains umumnya dan juga bidang kimia secara khususnya. Bukan sahaja di Malaysia malahan di Perancis juga. Jadi kalau boleh doktor kongsikan seber sedikit berdasarkan pengalaman doktor sendiri untuk manfaat rakan-rakan pembantu makmal yang berada bersama kita petang ini. Pemerhatian yang dapat doktor buat tentang pengurusan makmal makmal sains ya. Uh, di Malaysia baik juga di Perancis. Dipersilakan Doktor. Okey terima kasih Puan Umi di atas soalan yang diajukan. Uh, berkaitan dengan pengurusan makmal sebenarnya uh, mungkin sebentar nanti bila saya kongsikan slide saya, uh, kita boleh nampak apakah persamaan antara pengurusan makmal di Perancis dan juga di sana. Di mana uh, dari segi uh, yang standard eh, kita cakap mungkin dari segi audit dan sebagainya. Uh, di Malaysia dan di Perancis, dua-dua pun mereka jalankan eh, Kita nampak fasiliti-fasiliti yang ada dalam makmal Juga adalah fasiliti-fasiliti yang standard, dia tak adalah Terlalu beza dan sebagainya, mungkin kita nampak Makmal um, di sana tu lebih canggih kerana mereka menggunakan mungkin uh, Fasiliti yang terkini, tetapi secara asasnya fungsi masih sama mungkin di sekolah-sekolah ataupun di kolej-kolej di universiti kita ni uh, mungkin yang dah lama tetapi uh, fungsinya masih sama. Uh, tetapi terdapat juga perbezaan yang uh, saya nampak lah sewaktu saya menyambut pengajian uh, PhD uh, secara sangkutan di sana dan juga uh, ketika saya uh, melakukan uh, apa tu kunjungan lah sebagai profesor kunjungan dan sebagainya. Uh, antara yang ketara tu adalah Um, kita boleh nampak bahawa uh, Staff-staff teknikal mereka ni Lebih mahir Bukan kita kata di Malaysia ni tak mahir eh. uh, Di Malaysia sangat mahir Tetapi yang saya katakan mahir tu sebenarnya Macam contoh uh, Makmal eh. uh, NMR sewaktu saya uh, Buat PhD dulu Dia punya engineer Dia ada engineer setiap makmal tu Mereka ada jurutera mereka sendiri Bukan lab technician lagi dah ada engineer ni dan engineer tu sendiri dia ada PhD dalam uh, alatan tersebut. Uh, so bayangkan bila satu alat tu rosak eh NMR tu dia bermasalah eh dia down eh uh, mereka hanya mengambil masa sepau hari saja mereka barai kan mereka buka mereka tengok apa masalah dan besok paginya awal-awal eh, pagi tu dah boleh berjalan seperti biasa. Ah uh, yang ni yang saya memang nampak Uh, kagumlah dengan uh, apa yang uh, pihak Perancis uh, ada kerana mereka memahami apa tu uh, alat tu in and out. Selain itu juga apa yang saya nampak ketara di sana adalah uh, staff teknikal dan jurutera di Perancis ni mereka lebih kreatif. Eh mereka tak suka nak beli alat tu just satu alat macam tu saja. Kalau mereka boleh buat, mereka buat sendiri. Uh, contohnya macam satu apparatus yang kita gunakan untuk mengkaji berapa banyak partial pressure untuk oksigen eh. kalau nak beli satu device tu saja, mungkin memakan uh, bajet dalam beberapa ribu euro lah tetapi mereka fikir oh ini hanya memerlukan pump uh, vacuum pump, memerlukan hanya uh, beberapa chamber dan sebagainya uh, dan mereka buat sendiri uh, ini boleh saya kata kalau pergi di mana-mana makmal proses eh ataupun makmal uh, penyelidikan yang terkait dengan uh, reaktor dan sebagainya kebanyakan mereka um, fabricate sendiri alat mereka itu dan uh, ini yang uh, yang banyak saya belajarlah bersama dengan pihak Perancis jadi uh, kalau kita membuat pembandingan di Malaysia kita masih lagi jauh lah uh, kita uh, staff teknikal kita Uh, mungkin masih baru eh, dan uh, ada yang mungkin bukan bidang dan sebagainya jadi untuk mendapatkan pemahaman itu akan mengambil masa lah. tetapi uh, sekiranya kita uh, diberikan peluang mungkin uh, saya fikir kita juga boleh didedahkan dengan kursus-kursus uh, latihan ataupun penambahbaikan lah yang kita boleh uh, buat supaya di makmal kita pun kita boleh mempunyai pakar-pakar yang expert mungkin kalau cakap UV, vis rosak eh, kita pun ada pakar rujuk kita lah siapa yang lebih tahu, siapa yang tahu nak buat uh, standardization dan sebagainya dan itu saja Puan Umi Tadi poin-poin daripada penjelasan doktor tadi, maksudnya uh, perbezaan lah, ataupun perbandingan yang paling ketara doktor boleh nyatakan adalah uh, <coughs> punya skill ataupun kemahiran staff technical di Malaysia berbanding dengan di Perancis di mana mereka bukan sahaja ada lab technician tapi mereka sudah ada in-house engineer, betul tak doktor? Betul, ya. Yeah. Jadi di situ mereka dapat jimat dari segi apa tu doktor? Masa memperbaiki dan juga dari segi kos, kos uang uh, dan juga masa ke doktor? Ya, yeah, um, seperti yang telah saya maklumkan disebabkan Mereka ni ada uh, jurutera yang memang kita cakap pakar dalam uh, Alatan tersebut dan mereka punya PhD pun dalam bidang uh, Alatan tersebut, mereka tahu apakah mungkin uh, Spare part-spare part ataupun bahan-bahan yang mereka boleh Cari untuk digantikan rather than mungkin kita Communicate dengan uh, supplier untuk Buka quotation untuk service dan sebagainya kerana Um, apa tu Mungkin untuk servicing uh, Kosnya lebih berganda lah Berbanding dengan kalau kata kita mempunyai kemahiran Untuk uh, prepare sendiri Macam kita uh, kata Kalau kita ni pandai nak baiki kereta Kita tak pergi bengkel lah ha, Kita ubah sendiri, tukar minyak hitam pun sendiri Sebab kita tahu nak buka mana, nak tukar filter Mana kita tahu ha, Tapi kalau kita tak ada kemahiran, kita hantar bengkel Saja lah, eh, itu je lah yang kita mampu buat Betul doktor, nanti kan Jangan jadi tikus baiki labu kan Ya, betul. Betul, doktor. Baik, terima kasih doktor penerangan itu tadi. Jadi kalau saya boleh teruskan kepada soalan seterusnya, jika saya imbas kembali lah ya, eh, tempoh keberadaan doktor di Universiti Sains Malaysia khususnya, bermula sebagai penuntut dalam ijazah sarjana muda, kemudian ijazah sarjana, kemudian kembali pula berkhidmat sebagai pensyarah kanan, profesor madya dan seterusnya sebagai timbalan pengarah pejabat penyelidikan kreativiti dan pengurusan di USM. Jadi sepanjang tempoh tersebut doktor di USM baik sebagai pelajar ataupun tenaga pengajar, apakah perbandingan ataupun penambahbaikan yang dapat doktor kongsikan berkaitan transformasi pemodenan makmal di USM dari semasa ke semasa? Dipersilakan doktor. Erm, um, okey. Sebelum tu puan Umi uh, apa tu? Uh, disebabkan saya ada slide yang seterusnya, adakah kita akan menjawab soalan tertentu ni ataupun macam mana? Boleh doktor, dipersilakan Ikut uh, slide doktor pun boleh uh, Ikut soalan pun boleh Kita santai je doktor, tak apa, tak ada masalah okay. Alright, so saya fikir mungkin Sebelum saya menjawab soalan Kedua tersebut, uh, saya ada Menyediakan beberapa uh, Slide pembertangan lah untuk uh, Menerangkan kepada uh, Apa tu, uh, audience pada Hari ini, apakah uh, Yang kita sebenarnya maksudkan Dengan uh, transformasi Makmal, eh. uh, dan Dan Uh, apa yang saya kongsikan ini sebenarnya uh, Lebih apa tu Bercorak kepada apa yang saya lihat Persamaan, apakah yang saya lihat Perbezaan, cabaran, halangan Dan sebagainya Jadi uh, kalau kita lihat Sebenarnya uh, sejarah makmal itu sendiri uh, Moderator tadi pun Ada terangkan uh, Apa tu, uh, sejarah uh, Kewujudan makmal uh, fizik eh, Di uh, United States eh. Tetapi kalau Uh, kita sendiri nak lihat secara uh, sejarahnya kewujudan makmal ni sebenarnya dia lebih lama daripada itu eh? dan perkataan lab eh, ataupun uh, laboratorium eh, ini sebenarnya uh, di dat ataupun kita cakap coin eh, from uh, latin word yang bermaksud work lah eh. uh, apa tu labor lah maksudnya bekerja okay, tempat untuk kita melakukan kerja kalau kita lihat sejarah uh, kewujudan uh, makmal eh, sebenarnya pun Um, telah berada pada tamadun Greek Mesir lagi pada abad ke uh, 3 4 eh uh, before Christ eh BC di mana uh, ada alkimia al al kita panggil alkimia lah dulu eh uh, alchemis, eh uh, Zosimos eh uh, yang uh, menghasilkan satu penulisan tentang protokol-protokol uh, ataupun prosedur-prosedur eh -prosedur, uh, dalam uh, menghasilkan uh, sesuatu kerana untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, alkimia ni sebenarnya mereka ni uh, mempunyai matlamat eh untuk mengubah sesuatu tu kepada emas eh. sebab tu kita uh, terfikir eh uh, apakah sebenarnya yang dimasukkan al oleh alkimia ni? Sebenarnya alkimia ni mereka ni uh, ada yang cakap wizard dan sebagainya eh ahli silap mata ataupun sebagainya tetapi mereka sebenarnya menjalankan kaedah saintifik tapi mereka tidak mempunyai Uh, pengetahuan ilmu mereka hanya membuat ritual-ritual uh, ataupun mem, uh, menggunakan kaedah cuba jayalah kita cakap uh, uji kaji untuk mengubah sesuatu tu nak menjadi kepada sesuatu yang lebih berharga contohnya daripada batu nak jadi emas daripada daun nak jadi emas pada kayu nak jadi emas jadi mereka buat macam-macam uh, dan disebabkan uh, apa tu uji kaji yang pelbagai kebanyakannya uh, <coughs> menemui kegagalan tetapi mereka mendapat uh, pengetahuan yang lain lah. Mungkin kalau kita cakap daripada batu eh. Mereka nak hasilkan emas. Mereka larutkan dalam pelbagai uh, pelarut ataupun sebagainya. Mereka tak dapat emas tapi apa yang mereka dapat adalah benda lain yang uh, menjadikan itu sebagai salah satu cabang pengetahuan. Mungkin Daripada situ datangnya ilmu ekstraktif metalurgi dan sebagainya. Jadi seterusnya pada uh, abad ke-7 abad ke-11 di mana tamadun Islam eh tamadun medieval Eropah ini uh, bangkit eh uh, kita boleh nampak makmal kimia ni alkimia ni menjadi lebih popular eh uh, di mana mungkin uh, apparatus apparatus tersendiri eh nak buat condensation eh nak buat uh, apa ni proses-proses distillation dan sebagainya itu telah direka dan dikenal pasti. Dan seterusnya, pada abad yang lebih moden, eh, pada abad yang ke-16, ke-17, makmal-makmal -mak -ma -ma kimia kerana pada waktu inilah berlakunya, kalau di Perancis tu kita cakap abad di mana berlakunya uh, revolusi, eh, uh, revolusi Perancis, eh, revolusi perindustrian dan sebagainya di Eropah, uh, banyak makmal-makmal -mak -ma -ma sains ataupun makmal-makmal -mak -ma -ma kimia moden telah di kan antaranya yang gambar kita boleh nampak ni adalah makmal Antoine eh, Labosier eh di mana beliau adalah tokoh kalau siapa yang belajar kimia eh kita tengok uh, jadual berkala itu salah satunya adalah sumbangan daripada Antoine eh, uh, Labosier eh mungkin orang yang baru pertama kali dengar oh macam ni nak sebut nama dia bukan Antoine eh uh, itu kita sebut dia sebagai Antoine eh, Antoine Labosier okey Um, dan uh, seterusnya pada era eh kita masuk ke era perang dunia pertama, perang dunia uh, kedua. Di sini kita boleh nampak perkembangan sains tu lebih a uh, bercambah eh. Kita nampak kuasa-kuasa besar, negara-negara besar mula untuk menjalankan lebih banyak eh kajian-kajian uh, sains eh kerana mereka ingin menghasilkan uh, teknologi yang lebih moden, senjata yang lebih moden. Uh, dan lebih uh, berbahaya. Jadi kita boleh nampak eh di mana uh, antaranya eh seperti contoh uh, bom atom eh bom atom tu terhasil daripada projek Manhattan. Uh, dan projek Manhattan ini sebenarnya di uh, apa tu dipelopori oleh saintis-saintis uh, apa tu yang uh, apa tu migrate daripada uh, Germany ataupun daripada negara-negara yang telah ditakluki oleh Jerman ke United States dan mereka bekerjasama untuk menghasilkan uh, projek Manhattan. Dan uh, yang lain juga kita boleh nampak antaranya uh, penghasilan-penghasilan amonia. Eh, kalau kita tahu penghasilan amonia daripada uh, proses uh, Haber. Eh, Haber proses. Eh. Haber uh, itu sendiri adalah saintis Jerman yang mana make, uh, beliau menghasilkan amonia ini untuk penghasilan uh, propellant eh, ataupun bahan-bahan letupan dan sebagainya. Jadi Secara tak langsung perkembangan sains secara teori itu menyumbang kepada kemajuan makmal tersebutlah eh di situ kita nampak ada fusion lab dan sebagainya. Dan gambar di sebelah kiri bawah itu adalah uh, gambar makmal uh, Marie eh Marie Curie. Beliau adalah saintis uh, Perancis. Beliau lahir di Poland eh tetapi berkahwin dan juga menyambung pengajian di Perancis eh dan beliau adalah Uh, apa tu, saintis perempuan yang pertama menerima anugerah Nobel eh, Dalam bidang fizik Beliau bersama suami beliau, uh, Pierre, Pierre Curie menerima uh, hadiah Nobel Dan um, kalau kita lihat selepas daripada uh, penghasilan ataupun uh, te Perkembangan teknologi makmal tersebut uh, Datangnya, uh, apa tu, perkembangan makmal-makmal -mak moden yang sedia ada di uh, Perancis dan juga di negara kita. Jadi ini adalah pemandangan biasa yang uh, saya, saya fikir uh, sebersedikit lah untuk pengenalan kepada tuan-tuan dan perempuan. Macam mana kita nak lihat uh, perkembangan makmal di Malaysia ni? Uh, mungkin tuan-tuan dan perempuan pun tertanya-tanya macam mana bentuknya makmal di Malaysia ni dulunya. Uh, so saya ada beberapa gambar lah yang saya kongsikan. Antaranya ini adalah uh, gambar lama daripada Uh, apa tu uh, uh, mendiang eh Dr Lim Buliat eh uh, Dr Lim Buliat adalah uh, zoologist uh, di Malaysia dan beliau adalah graduan uh, PhD pertama daripada University Sains Malaysia eh Dr Lim Buliat ni kalau kita baca sejarah dia sangat mengagumkan beliau tidak menerima pengajian yang formal sewaktu sekolah dan sebagainya tetapi beliau mampu untuk ditawarkan disebabkan pengalaman beliau bekerja di IMR eh, Institute of uh, apa tu, uh, Medicine Research di Kuala Lumpur pada tahun 40-an ke 50-an sebagai pembantu penyelidik. Uh, beliau sangat arif dan uh, beliau pun uh, mendapat uh, apa itu uh, uh, perkongsian lah ya, ataupun beliau di diajar oleh komuniti orang asli eh berkaitan dengan zoologi eh tentang mengenai haiwan dan sebagainya dan seterusnya beliau ditawarkan terus tak ada buat degree apa semua untuk buat master di uh, apa tu di United Kingdom dan uh, beliau telah menyambung pengajian PhD di uh, USM dan dianugerahkan pada tahun 1976. Jadi kita boleh nampak eh makmal uh, di IMR pada tahun 40-an uh. kita nampak perbezaan dia dengan makmal Uh, yang kita dah lihat di Eropah hampir sama eh uh, dia tak adalah berbeza masih meja pun meja apa tu meja makmal eh uh, penyimpanan uh, bahan kimia pun masih dalam balang-balang dan sebagainya penggunaan uh, apa tu alat-alat yang basic juga seperti mikroskop dan sebagainya juga yang sama dan <tuh> kalau di peringkat sekolah pula kita boleh lihat uh, kemajuan Uh, apa tu makmal pendidikan ni sebenarnya telah uh, lama eh mungkin semenjak daripada penubuhan sekolah-sekolah eh uh, apa tu yang ada sekolah-sekolah uh, Inggeris, sekolah-sekolah berasrama, sekolah-sekolah premier eh jadi teknologi-teknologi uh, makmal eh makmal kimia untuk pengajaran di sekolah khususnya daripada luar eh, daripada United Kingdom eh telah di uh, transformasikan ke uh, Malaysia dan kita boleh lihat macam contoh ini gambar lamalah eh daripada a uh, MCKK eh ini arwah uh, Dr Muhammad Sani lah, eh pensyarah kimia dulu di USM gambar beliau waktu di MCKK tahun 70-an uh, kita boleh nampak uh, tidaklah menggunakan uh, apa tu botol atau sebagainya masih menggunakan uh, flask eh kita uh, boleh nampak uh, kemajuan dekat situ eh telah ada dan uh, kita juga seiring juga dengan negara-negara lain dan uh, mungkin pada tahun-tahun uh, yang lebih uh, terke uh, kemudian seperti tahun 80-an kita boleh nampak kemajuan-kemajuan di mana penggunaan bahan-bahan elektronik dalam membantu uh, proses uh, apa tu uh, analisis kimia dan sebagainya telah mula di uh, implement di sekolah ataupun di universiti. Dan uh, ini adalah pemandangan uh, Apa tu uh, Makmal sekarang lah uh, Di Malaysia dan juga Kita boleh nampak perbandingan di Perancis Tak ada berbeza Kalau makmal penyelidikan uh, Di Perancis kita boleh nampak mungkin uh, Secara apa tu uh, Fasiliti bangunannya eh, Apa semua mungkin nampak lebih uh, Lebih cantik <laughs> Dan lebih uh, Tersusun Kalau di uh, Mungkin di Malaysia Ha, makmal pengajian itu jugalah yang kita gunakan untuk makmal pengajaran dan sebagainya. Jadi mungkin uh, apa tu kita kalau ada uh, makmal penyelidikan dedicated eh, kita boleh nampak memang sama lah. Tapi kalau makmal yang dikongsi bersama antara pengajian dan juga uh, penyelidikan mungkin kita boleh nampak dia sedikit crowded lah. Tetapi fasiliti uh, <coughs> facility-facility asas itu masih sama seperti di Perancis ataupun di luar negara. Tidak ada apa bezanya dan uh, yang membezakan hanyalah macam seperti mana saya cakap uh, kebanyakan alatan-alatan kita ni selagi boleh jalan selagi itulah kita pakai. Uh, kalau di Perancis kebanyakan alat-alat yang uh, apa tu robust mereka maintain tetapi dalam masa yang sama seiring dengan kemajuan teknologi mereka juga upgrade Uh, apa tu alatan-alatan mereka dan kita boleh nampak kebanyakan alatan-alatan mereka ni bukan alatan-alatan yang lama kebanyakan semua alatan-alatan baru dan lebih up to date <coughs> Apakah persamaan uh, apa tu jenis makmal yang ada di Malaysia dan juga di Perancis? Secara umumnya makmal ini kita boleh bahagikan kepada tiga lah yang utama. Yang pertama adalah makmal penyelidikan di mana aktiviti penyelidikan berjalan um yang kedua adalah makmal pengajaran di mana makmal ini yang kita gunakan untuk aktiviti amali dan sebagainya. Dan akhir sekali adalah makmal uh, perkhidmatan di mana uh, di sini adalah makmal yang khusus untuk uh, menjalankan analisis-analisis pencirian-pencirian uh, dan sebagainya. Jadi kalau kita bandingkan di Malaysia uh, setiap universiti uh, itu pun ada makmal penyelidikan, ada makmal pengajaran dan juga ada makmal analysis dari Perancis juga uh, konsepnya masih sama. Uh, tapi mungkin kalau di sekolah kita boleh kata makmalnya lebih tertumpu kepada makmal pengajaran sajalah tetapi mungkin uh, ada setengah uh, pelajar sekolah ataupun pelajar matrikulasi yang uh, terlibat juga dengan program-program uh, inovasi dan sebagainya. Jadi mereka juga melakukan sedikit penyelidikan uh, di makmal-makmal pengajaran. Uh, keperluan asas uh, untuk makmal yang ni juga adalah persamaan ini adalah keperluan keperluan utama yang uh, nak kita kata uh, premis itu adalah sebagai makmal uh, mereka perlulah ada kabinet perlu ada kebuk whatsapp eh fume hood perlu ada pancuran eh untuk keselamatan eh jika berlaku kebakaran dan sebagainya uh, sumber gas ini tidak semestinya Uh, wajib untuk sekolah uh, Kerana mungkin uh, Kita tak centralize Dan mungkin kalau ada isu-isu berkaitan kebocoran pun Boleh menjadi satu isu kalau di sekolah lah uh, Tetapi ada setengah uh, tempat Seperti di <coughs> uh, Universiti dan sebagainya Yang menggunakan sumber gas Dan Facility-facility uh, lain adalah berkaitan dengan uh, <coughs> Kipas eh, Lampu, aircon dan sebagainya Selain daripada tempat penyimpanan bahan kimia eh, Iaitu kabinet Jadi untuk um, Perkara lain yang seperti yang saya telah terangkan eh, Yang dikaitkan dengan uh, Persamaan di Perancis adalah Mereka juga menjalankan uh, audit eh. Maafkan saya Okey um, mereka juga menjalankan audit eh, secara berkala uh, untuk makmal-makmal mereka uh, dan uh, secara tak langsung ini adalah yang kita nampak kes, uh, persamaan uh, antara uh, makmal di Perancis dan juga makmal di uh, Malaysia dan uh, makmal di universiti di Malaysia ini uh, auditnya adalah kerap eh. kalau di universiti seperti yang saya maklumkan untuk Fimhud itu kita sentiasa. Uh, memeriksa kadar uh, apa tu pengoperasian eh macam mana uh, kadar sedutan dia dan sebagainya kerana di uh, universiti kita ada unit keselamatan pekerjaan eh yang sangat aktif lah pergi makmal ke makmal untuk melihat sama ada kriteria kriteria uh, keselamatan makmal ini dijaga atau tidak alat-alat uh, ini dikalibrasi uh, atau tidak eh Uh, kalau mungkin di premier-premier sekolah ataupun di kolej-kolej matrikulasi uh, mungkin agak sedikit sukar lah kerana uh, untuk menjalankan audit dan sebagainya sekiranya apa tu staff-staff uh, itu terlatih mereka boleh jalankan sendiri tetapi sekiranya tidak mungkin perlu uh, hire eh perlu panggil uh, apa tu company lah syarikat-syarikat untuk datang memeriksa baik Um, jadi saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan Sebesar sedikit bagaimana uh, Transformasi makmal penyelidikan yang telah saya lakukan Antara uh, Universiti di Lorraine, LEMAP dan juga uh, Makmal saya di Universiti Sains Malaysia Jadi kolaborasi ini sebenarnya uh, Bermula dengan kerjasama penyelidikan Sewaktu saya menjalankan penyelidikan PhD Dan uh, Kita sebenarnya bertuahlah. lah eh. Saya pun bertuah kerana pada waktu tersebut a University Sains Malaysia dan University de Lorraine telah ada MOU eh telah ada perjanjian memorandum <coughs> dalam uh, teknologi transfer ataupun knowledge transfer. Jadi diberi peluang untuk menjalankan uh, program dua ijazah dan uh, di situ saya menimba pengalaman eh uh, di Perancis di mana kebanyakan uh, masa eh kita melakukan penyelidikan di Perancis ini kita banyak hands-on, kita banyak diberi latihan. Kalau saya nak menjalankan analisis tersebut, operator tugasnya hanyalah untuk memastikan alat tu berfungsi. Dan mungkin mereka juga menjalankan apa ni sampel, runkan sampel dan sebagainya. Tetapi untuk pelajar pasca siswaza, mereka perlu apa tu run sendiri, perlu lakukan sendiri. Jadi di situlah saya banyak belajar macam mana nak memahami sistem eh, pengoperasian dan sebagainya. Kalau kita bandingkan eh, mungkin di universiti kita, eh, sampel kita bagi pada operator dan nanti bila dah siap, operator beritahu saja. Okey, sampel dah siap. Jadi tak jadi, itu belakang kira. Tetapi bila kita di Perancis, bila kita melakukan hands-on tersebut bersama dengan jurutera ataupun operator, Aa, kita boleh nampak ha, kalau sekiranya aa, analisis itu tidak bagus ataupun ada masalah aa, Dan daripada situ kita belajar, oh ini mungkin disebabkan oleh charging, disebabkan oleh banyak perkara aa, Dan secara tak langsung aa, memberikan pengalaman lah, ataupun aa, pengetahuan tambahan kepada kita sendiri aa, Seterusnya adalah pemindahan teknologi dan kepakaran ini adalah berkaitan dengan uh, Bidang kimia kayu dan serat Yang telah uh, saya belajar Di sana daripada UL ke USM. Jadi sewaktu Saya pulang uh, belajar eh, Daripada PhD Dan uh, bila mula berkhidmat di uh, USM, uh, kita tak ada makmal Proses dan biosumber kerana uh, Apa tu uh, Di pusat pengajian sains kimia lah tu, utama eh uh, kerana kebanyakan Bicara uh, membuat bidang Yang berbeza ada yang buat sintesis dan sebagainya. Tapi untuk uh, proses dan bayu sumber hanyalah sebilangan kecil. Uh, di pusat pengajian lain di kejuruteraan ataupun di teknologi industri ada tetapi um, <coughs> mungkin agak sedikit sukar jika kita nak menjalankan uh, aktiviti penyelidikan itu uh, kita di pusat pengajian kimia nak pergi tempat lain dan sebagainya. Jadi perlu ada inisiatiflah pemujudan makmal sendirilah. Jadi di situ Uh, telah datangnya idea untuk mentransformasikan satu makmal tu kepada satu makmal penyelidikan uh, yang mengikut standard ataupun yang mengikut keperluan-keperluan uh, semasa seperti apa yang dilakukan di Perancis. Dan terakhir sekali adalah um, sangkutan penyelidikan yang kerap supaya uh, kolaborasi ataupun uh, kita cakap uh, transformasi penyelidikan uh, pengetahuan ataupun kepakaran ini akan terus uh, berlangsung dan dia tidak terhenti di setakat itu sajalah. Eh. Jadi saya pun kerap uh, menghantar pelajar untuk melakukan sangkutan di sana untuk belajar eh. dan apa saja mereka dapat di sana, kita akan cuba lakukan di sini. Kita cuba buat, eh. kita cuba fabricate, kita cuba replicate dan sebagainya. Dan uh, ini yang uh, saya maklumkanlah kalau kita nampak di sini Um, Fasiliti-fasiliti penyelidikan yang ada di universiti di Lorin um, Mereka lebih tertumpu kepada uh, Menyelesaikan masalah yang ada di industri Dan ini yang memang saya fikir sangat penting Bila kita berada di universiti Pelajar-pelajar um, yang kita latih itu Mestilah mampu untuk menyelesaikan masalah yang ada di industri Jadi fasiliti yang ada pun perlulah mengikut keperluan semasa yang ada di industri dan sebagainya. Um mungkin kita rasa agak sedikit sukar kerana bajet dan sebagainya tetapi um, berdasarkan apa yang kita uh, boleh cuba uh, belajar daripada pihak perancis kita boleh lakukan dengan uh, skala yang kecil eh walaupun tak mampu lagi tapi dengan skala yang kecil kita mampu juga untuk mengikut standard-standard yang sama. Uh, dan ini adalah beberapa contoh uh, reaktor lah, uh, high pressure reaktor yang ada di uh, Universiti Delawin uh, antaranya uh, PAR reaktor eh. ada juga uh, steam explosion reaktor eh. uh, dan steam explosion berskala industri eh. uh, mungkin kat sini tak nampak gambar saya agak sedikit gelap eh. kerana macam berada di dalam gudang uh, makmal mereka pun dah macam gudang lah uh, memang alat-alat sangat besar dan uh, ini juga uh, bioreaktor dan sebagainya lah eh yang kita nampak yang macam bioreaktor ni ah, mereka fabricate sendiri nak menunjukkan di sini uh, pemikiran kreatif a uh, staf-staf teknikal di sana eh operator-operator di sana yang memikirkan okey kita boleh buat sesuatu yang almost similar tanpa memerlukan bajet yang lebih besar eh jadi itu yang uh, kita fikir sesuatu yang sangat baiklah teladan-teladan yang baik yang kita boleh belajar. Dan uh, uh, makmal yang ada ini adalah makmal penyelidikan saya walaupun kita nampak dia tak adalah uh, sebesar mana yang ada di Perancis tapi keperluan-keperluan ini adalah keperluan asas yang uh, memberikan konsep uh, yang sama dalam penerangan proses. Jadi reaktor, eh kita tak ada reaktor tapi kita masih ada reaktor dengan uh, saiz yang skala kecil eh Uh, kurang daripada 1 liter eh kita ada uh, mixer juga eh dalam skala yang uh, agak besar eh dan a uh, apparatus-apparatus lain yang masih kita kata uh, mampu untuk uh, apa tu mengikut uh, seperti apa yang uh, mereka lakukan. Jadi apa yang penting sebenarnya adalah uh, bukanlah kita nak buat apa yang betul-betul sama tetapi kita kalau boleh tu Cuba untuk uh, berlari bersama-sama dengan uh, apa tu penyelidik-penyelidik yang ada di luar negara supaya kita tidak ketinggalan. Dan uh, walaupun kekangan-kekangan dari segi bajet ataupun sebagainya, uh, pengalaman saya dengan pihak Perancis ini mereka sangat uh, open eh. Lah. Mereka sangat sudi untuk bekerjasama uh, dan di USM sendiri pun selain daripada makmal saya terdapat beberapa makmal lain lagi yang dibantu oleh penyelidik-penyelidik Perancis uh, untuk diwujudkan. Antaranya makmal biokristal Bio eh yang telah di uh, apa tu diwujudkan oleh Profesor Datuk Omar Syakat Ali bersama Profesor Nazlan Najimuddin eh a uh, yang bekerjasama dengan Profesor Aubrey eh uh, di Perancis untuk uh, membuat penyelidikan berkaitan dengan protein eh uh, biokristal dan sebagainya tak pernah ada di uh, USM lagi dan berjaya membentuk satu unit makmal. Dan uh, selain daripada itu uh, makmal uh, lain eh makmal penyelidikan uh, profesor madya Dr. Nohana eh berkaitan dengan katalisis di mana penggunaan uh, uh, TCD eh uh, uh, thermal coupler eh uh, device itu uh, adalah datang ataupun idea-ideanya datang daripada Perancis. Jadi uh, fabrication alatan tersebut juga mengikut uh, kepakaran mereka lah. Mereka uh, juga memberi uh, pandangan, eh, memberi cadangan apakah uh, Desain-desain yang sesuai dan boleh dilakukan Jadi sama juga seperti apa yang telah saya belajar Dan uh, di situ kita cuba untuk fabricate sendiri Dan menghasilkan alatan-alatan uh, uh, yang uh, mampu berkuasa seperti mereka jadi uh, yang lain juga ini nak menunjukkan macam mana kelangsungan uh, transformasi makmal tersebut. Bila kita dah uh, membuat transformasi makmal adalah penting untuk kita membuat penilaian sama ada uh, penyelidikan yang dilakukan di <coughs> uh, premis kita ini adalah uh, selaras dengan kehendak uh, semasa uh, seperti apa yang mereka lakukan. Jadi perbincangan-perbincangan bersama dengan lebih kerap itu sering diadakan ya kita walaupun waktu COVID kita tak boleh nak travel tapi kita sering adakan session teams dan sebagainya untuk berkongsi maklumat ataupun berkongsi data-data apakah yang mereka dapat dan apakah yang kita dapat di Malaysia dan selain daripada itu juga penyidik-penyidik mereka juga datang untuk memeriksa Uh, ataupun melihat uh, apa tu keperluan-keperluan alat alatan kita sama ada <coughs> analisis-analisis tersebut dijalankan dengan uh, yang sistematik dan mengikut seperti apa yang uh, kita, uh, mereka laksanakanlah di Perancis. Dan uh, ini sikit lah saya fikirkan uh, antara cabaran dan juga uh, halangan yang telah saya dapati. Uh, sepanjang uh, kolaborasi antara uh, Perancis dan juga Malaysia di mana uh, antara yang pertama sekali itu adalah kekurangan uh, kepakaran eh, uh, di Malaysia iaitu seperti yang telah saya terangkan staf teknikal kita uh, kurang mahir, bukanlah kita kata tak mahir langsung eh, tetapi kita cakap kurang mahir dari segi uh, mungkin Uh, apa tu uh, Alatan yang mereka jaga ini um, Mereka hanya tahu untuk Macam mana nak run Macam mana nak jaga saja Tapi tidak tahu Dalamnya uh, Macam mana Pengoperasian uh, Alat tersebut Kalau lampu Lampnya rosak Apakah uh, consequence dia eh, Dan sebagainya um, Jarak lokasi juga adalah Salah satu halangan Kerana kalau kata kita nak pergi ke Perancis ni ambil masa naik flight lebih kurang 14-15 jam. Eh, jadi uh, nak tiba di sana untuk melakukan um, apa tu, uh, sangkutan dan sebagainya agak sedikit challenging lah. Eh, kita kata. Uh, jadi uh, tapi uh, dalam teknologi semasa kita ada juga uh, apa tu, sesi-sesi uh, penggunaan apa ni. Uh, Microsoft Teams, eh, Webex dan sebagainya. Jadi masih boleh dilakukan secara online. Dan kita pun dah menuju ke endemic. Saya fikir a uh, sewaktu saya kunjungan saya yang terkini eh berada di Perancis baru lagi a uh, bulan lepas saya berada di Perancis dan tempoh sebulan sebagai a uh, profesor kunjungan. Uh, di Perancis pun dah tak ada apa-apa lah. Saya duduk sana pun tak pakai mask eh dan sebagainya. a uh, dan uh, mereka pun dah beroperasi Seperti biasa lah Dan kita masih boleh Untuk uh, berinteraksi dan uh, Boleh belajar macam mana Kita nak uh, apa tu Mengoperasikan alat dan sebagainya uh, Cabaran yang lain adalah Jurang bahasa iaitu Staff teknikal di Perancis ini Dia tak mahir cakap bahasa Inggeris Kalau kita pergi mana-mana lah Termasuk universiti ke sekolah ke apa ke uh, Mungkin staff teknikal mereka itu mereka mungkin boleh faham sedikit bahasa Inggeris tapi mereka tak boleh nak cakap dan sebagainya. Uh, jadi uh, jurang bahasa itu agak uh, lah. eh gap dia. Uh, jadi kalau seperti saya kita terpaksalah berkomunikasi dalam bahasa Perancis supaya uh, ilmu yang kita dapat tu uh, kita dapat secara terus eh dia tak adalah sekerat sekerat saja kerana ada kekangan bahasa. Jadi mau tak mau kita Perlulah tetapi uh, orang Perancis ni dia kalau kita bercakap bahasa mereka uh, Mereka lebih terbuka eh. uh, kerana kita uh, masuk dalam, kita cakap masuk kandang dia lah uh, So mereka pun lebih ramah, lebih um, berkongsi dengan kita dan sebagainya um, Selain itu juga antara cabaran uh, di Malaysia adalah keperluan dos. eh Dos ini adalah Department of uh, Safety and Health uh, yang agak ketat di sini berbanding dengan di Perancis Kerana sewaktu saya um, apa tu uh, melakukan kolaborasi berkaitan dengan kajian uh, melibatkan reaktor dan sebagainya, uh, mereka boleh fabricate reaktor mereka dengan mudah uh, kerana mereka ada juruteknik mereka ada jurutera yang mahir eh, uh, untuk menghasilkan reaktor Uh, kalau di Malaysia pula kita terikat dengan uh, uh, keperluan DoH di mana kalau kita ada reaktor, kompresor dan sebagainya apa saja yang uh, melibatkan uh, pressure ataupun tekanan perlulah uh, mendapat sijil eh uh, dan perlu diaudit secara kerap. Uh, kalau di audit auditing mereka tu tak kerap mungkin hanya beberapa kali dan uh, persijilan safety tu Tidaklah uh, di award kepada alat tersebut tetapi di award kepada jurutera ataupun uh, pakar yang mahir itu. Jadi jurutera-jurutera yang fabricate alat-alat mereka ni adalah certified engineer dan mereka bila mereka uh, fabricate alat tu tidak ada kesangsian dari segi uh, pensijilan dan sebagainya, tak boleh pakai rosak dan sebagainya. Kerana mereka ni nak renew certification mereka tu mereka perlu exam dan sebagainya. So dia takde lah apa ni, macam kalau kita, kita beli alat yang pressurize ke apakah, <coughs> Perlu di audit secara kerap, perlu disemak sama ada sijilnya tu Pressure tu tidak berbahaya dan sebagainya Jadi inilah yang saya nampak uh, antara cabaran lah kita di sini Dan akhir sekali tu adalah berkaitan dengan accessibility makmal eh. Accessibility makmal di Perancis ni agak sedikit ketat Uh, banyak gambar sebenarnya yang saya tak dapat nak tunjukkan Especially gambar-gambar uh, Facility yang mereka fabricate Kerana uh, Apa tu Mereka ni menjaga uh, Hak cipta rekaan mereka tu uh, Jadi nak ambil gambar tu mereka tak bagi Dan accessibility makmal mereka pun uh, Nak masuk pun agak sedikit ketat lah Kalau tak ada apa-apa urusan Memang susah sikit kita nak masuk Kalau sekadar nak melawat biasa tu Macam rombongan sekolah tu susah lah uh, Mungkin kita perlu Uh, Pengesahan uh, pengarah mereka Director mereka untuk kita Akses makmal dan sebagainya Baik dan uh, Saya fikir yang akhir sekali adalah berkaitan Dengan kelebihan dan manfaat uh, Transformasi makmal antara Kita dan juga di Perancis um, Yang pertama sekali itu adalah berkaitan dengan Pemindahan teknologi terkini Jadi secara tak langsung uh, Bila kita nak fabricate ataupun kita Nak set up uh, lab kita Tersebut dan kita telah pun melihat fasiliti-fasiliti dan kita tahu apakah keperluan-keperluan teknologi yang terkini yang perlu kita uh, install di makmal kita. Dan uh, selain daripada itu adalah kerjasama uh, ini banyak membuahkan hasil yang lebih berimpak lah uh, kerana uh, kalau kita lihat uh, negara uh, Perancis ataupun negara Eropah kajian-kajian <coughs> uh, pendidikan mereka. Adalah tertumpu kepada fundamental research uh, Kalau kita sendiri Kita tak mampu nak buat fundamental research Kerana kekangan alat yang high end eh. Kita tak ada mikroskop yang lebih canggih Kita tak ada uh, mungkin apa itu uh, Facility-facility yang lebih canggih Dan kita hanya mampu menjalankan penyelidikan Yang bercorak applied eh. uh, Tetapi sekiranya kolaborasi Ataupun uh, transformasi makmal eh, yang kita lakukan bersama pihak mereka dan at the same time tu kita berlakukan sama-sama jadi hasil yang kita akan uh, apa tu produce daripada makmal tu uh, lebih berimpak eh kerana uh, sebahagiannya dilakukan di Perancis dan sebahagiannya dilakukan di Malaysia jadi uh, boleh menghasilkan penerbitan-penerbitan yang lebih berimpak dan selain daripada itu kelebihan juga adalah dari segi sokongan daripada kedua-dua universiti kerana bila uh, terjalinnya hubungan antara institut dengan institut um, ini boleh menghasilkan peluang-peluang seperti geran penyelidikan eh aktiviti penyelidikan dan sebagainya <tuh> sejurusnya adalah perbandingan standard eh ini yang sering kita lakukan kerana di Perancis mereka lebih banyak melakukan a uh, Uh, apa tu pembandingan standard uh, mengikut uh, European Union standard, manakala di Malaysia kita mengikut nation standard ataupun kita lebih terjurus kepada Japanese standard eh, ASTM, eh, American standard testing method dan sebagainya. So kita secara tak langsung bila kita ada pembandingan eh, antara standard-standard uh, yang kita lakukan ini, jadi ujian ujian yang kita lakukan menghasilkan hasil-hasil yang berbeza dan kita boleh bandingkan sama ada Uh, ini adalah selaras dengan keperluan uh, kesatuan Eropah uh, di uh, Asia ataupun sebagainya. Dan akhir sekali um, <coughs> antara manfaat eh uh, transformasi makmal dengan kerjasama di Perancis adalah accessibility alat lah dan fasiliti dengan rakan kongsi. Ini saya fikir yang paling banyaklah kita uh, dapat manfaat di mana bila kita ada kerjasama eh mungkin ada sebahagian uh, perkara eh mereka tak dapat lakukan kerana di Perancis ni mereka uh, resources mereka adalah terhad eh um, macam kita nampak video tadi mereka hanya pakai uh, wood chip eh uh, sawdust dan sebagainya di Malaysia kita ada bermacam-macam jenis sisa kayu eh kita ada daripada sektor sawit kita ada set pelbagai-pelbagai sektor jadi um, kita saling melengkapi di mana uh, mereka mungkin memerlukan uh, bahan bahan uh, apa tu mentah yang telah diproses secara awal eh, Pre-treatment Dan mereka mungkin akan lakukan kajian yang lebih terperinci. So uh, kita boleh kata macam satu konsep menang-menang lah Kita lakukan pre-treatment di tempat kita eh, Menggunakan sumber-sumber uh, kita Dan selepas itu kajian uh, diteruskan di sana Dan hasil ni dikongsi manfaatnya bersama lah Jadi tak adalah memberi manfaat hanya pada satu pihak Tetapi memberi manfaat kepada kedua-dua pihak jadi saya fikir uh, itu saja uh, berkaitan dengan uh, pengalaman dan sesi perkongsian saya. Saya fikir sember sedikit juga menjawablah soalan kedua yang ditanyakan oleh uh, puan Umi tadi dan uh, saya fikir apa saja yang uh, telah uh, kita lakukan bersama dengan uh, pihak perancis uh, sejujurnya bagi saya uh, ia sangat mendatangkan manfaat dan uh, proses transformasi ini bukanlah hanya perlu berlaku antara uh, negara kita kalau macam contoh kita faham sekolah dengan pusat matrikulasi uh, dia nak transformasi makmal tu uh, nak kena collaborate dengan uh, makmal sekolah di Perancis ataupun sebagainya tetapi kita boleh memikirkan sesuatu yang lebih uh, terdekat dengan kita macam contoh kalau di sekolah ataupun matrikulasi transformasi makmal tu boleh diusahsamakan dengan universiti-universiti, contohnya universiti-universiti pendidikan. Mungkin kita tahu ada keperluan eh di sekolah untuk melakukan eksperimen-eksperimen yang tidak mampu dijalankan. So kita boleh melakukan kerjasama dengan universiti-universiti tempatan yang mempunyai eh, fasiliti ataupun kepakaran supaya pelajar-pelajar sekolah kita, pelajar-pelajar metodikulasi kita eh, didedahkan eh tidak hanya Uh, belajar daripada membaca buku, melihat oh macam gini result dia. Patutnya dapat tak nampak pun macam mana pengoperasian dia tu berlaku. Uh, so uh, secara tak langsung uh, saya fikir uh, apa tu ini mampu untuk um, memberi tambah nilai kepada uh, apa tu graduan-graduan uh, pelajar sekolah kita dan juga pelajar-pelajar matrikulasi kita. Jadi saya fikir itu saja Puan Umi. Uh, daripada saya dan uh, mungkin kalau ada soalan-soalan lain saya sudi juga untuk menjawabnya. Itu saja, bau mi terima kasih. Penjelasan yang sangat terperinci dan jelas sebenarnya bukan hanya menjawab soalan nombor dua tapi sebenarnya soalan nombor tiga juga doktor. Aa, tentang kepentingan kerjasama antara aa, bukan sahaja Malaysia Perancis malahan mana-mana lagi universiti luar negara yang sudi ya berkongsi ke ilmu, kepakaran dan kemahiran dengan kita dan juga apa halangan ataupun cabaran lah macam doktor sebut tadi kan perbezaan jurang bahasa, jarak dan sebagainya. Okey doktor sebelum kita ke aa, soalan tak daripada saya, saya selidikan Dulu beberapa soalan daripada ruangan chat di YouTube boleh ya, Doktor? Boleh, boleh, silakan. Hmm. Pertama sekali daripada penonton uh, uh, Muhammad, Encik Muhammad Fakrudin. Saya rasa soalan ni mungkin berkait dengan bidang doktor dalam kimia uh, kayu serat lah. Uh, soalan Muhammad Fakrudin adakah material batu dan jubin sesuai untuk menjadi bahan binaan di, bagi meja di makmal? Jadi saya anggap soalan ini adalah kerana ada segerinti lagi sekolah-sekolah yang makmalnya masih lagi menggunakan meja kayu yang lama dulu kan yang besar dan berat. Jadi saya rasa pemodenan tu dah cukup masa untuk sampai. Jadi mereka ni tengah berfikir uh, bahan alternatif selain daripada kayu. Uh, kalau doktor boleh bagi pandangan dipersilakan doktor. Okey. Terima kasih kepada saudara yang bertanya soalan eh Encik Muhammad Fakhrudin. Ah uh, okey. Kalau kita lihat ah uh, makmal-makmal di sekolah ataupun makmal-makmal di uh, matrikulasi eh masih mungkin masih menggunakan uh, meja uh, kayu eh. Kita nampak cantik tapi kalau berlaku kebocoran eh uh, air tumpah sebagainya dan kita tahu ini dibuat daripada plywood eh uh, dan kayu tu boleh kembang eh. Bila dia bocor tu, meja tu dia akan jadi kembang melumbung tak cantik lah. Eh. Dan sekiranya berlaku tumpahan-tumpahan uh, bahan kimia. Eh. Mungkin uh, atasnya tu telah dilapisi ataupun telah di, uh, ditupi oleh uh, apa tu, coating-coating yang chemical resistant. Tetapi ada kalanya uh, bahan kimia yang tumpah tu lebih reaktif, asid dan sebagainya Jadi mungkin akan menimbulkan masalah uh, Dari segi mungkin kita cakap kosmetik lah eh uh, Mungkin meja tu nampak berlobang dan sebagainya um, Ya, uh, material batu ataupun jubin sangat sesuai um, Kalau di uh, makmal uh, semasa saya melakukan PhD tersebut Ia menggunakan jubin lah eh uh, Tapi mungkin kalau kata uh, di sekolah dan sebagainya tu, kos untuk nak jubin, eh, nak dapatkan jubin tu agak sedikit mahal lah eh. Uh, tetapi mungkin kita boleh memikirkan cara yang alternatif yang lain. Ada yang menggunakan kaca eh. Dia um, apa tu, lapikkan dengan glass uh, sheet eh. Kita gunakan uh, uh, apa tu, kita mungkin beli eh, uh, apa tu, kepingan kaca yang mungkin kita boleh letakkan di atas meja dan Secara tak langsung dia berfungsi sebagai uh, chemical resistant lah kepada permukaan meja tersebut Sama fungsinya seperti macam batu dan jubin Sebab dua-dua ataupun tiga-tiga bahan ni batu, jubin dan uh, gelas ataupun kaca ni dia mineral Jadi uh, dia tidaklah chemically active uh, berbanding dengan macam tu Kalau kayu eh, mungkin dia air, kembang eh, jadi tak cantik dan sebagainya lah Baik doktor. Jelas. Sangat-sangat jelas. Saya pun sendiri faham rasa macam tertarik juga. Eh, betul juga. Kenapa tak terfikir letakkan glass sheets kan doktor kan? Baik -baik. Ha, kalau di USM kita dulu pun makmal lama kita pakai meja kayu. Dan uh, bila kita uh, sekarang ni dah tamat baiklah. Tapi saya ingat waktu saya buat masters dulu pun uh, kita cuba untuk letakkan glass-glass kaca eh. Bukan kepingan-kepingan kaca yang besar. Ini kita fabricate lah eh. Dan uh, fungsinya pun samalah untuk mengelakkan uh, apa tu a uh, hakisan kepada meja dan sebagainya. Tindak balas kimia tu dan sebagainya. Ya, yeah. faham doktor. Jadi terima kasih. Harap soalan a uh, soalan Muhammad Fakhrudin yang tadi terjawab. Seterusnya ada satu lagi soalan dari ruangan uh, YouTube daripada Umar Hamzah Rozali. Assalamualaikum doktor. Pandangan doktor tentang keperluan bilik operasi atau bilik menunggu untuk pembantu makmal uh, luar dari waktu penggunaan makmal atas faktor keselamatan dan kesihatan yang kepanjang. Jadi saya kira soalan ni uh, berkisar tentang keselamatan di makmal lah. Jadi kita tahu pembantu makmal ni dia tiada ofis lain selain daripada bilik persediaan makmal. Jadi dekat situlah yang kita letak semua bahan kimia, persediaan daripada uh, cecair kimia yang sangat pekat sebelum dicairkan dan sebagainya tu kadang-kadang kebuk wasap pun kurang berfungsi kan jadi mereka terdedah dengan gas-gas um, berbahaya untuk jaga panjang ni lah jadi uh, apa pandangan doktor tentang keperluan satu bilik operasi lain untuk pembantu makmal di luar waktu persediaan bahan kimia tu sendiri dipersilakan doktor okey jadi terima kasih kepada saudara Umar Hamzah yang bertanya soalan eh. uh, ini soalan yang baik juga kerana memang satu isu lah bukan saja di sekolah eh, tapi juga di universiti eh, uh, di mana staf-staf teknikal pun uh, mereka tak ada uh, bilik eh, dan sebagainya tetapi di universiti kebanyakan sekarang pun pembantu makmal eh, apa tu kita punya penolong pegawai sains eh, pegawai sains mereka ada bilik masing-masing eh. bilik ni maksudnya bilik untuk mereka beristirahat lah eh, untuk melakukan kerja-kerja lain selain daripada kerja makmal kerana eh uh, sekiranya uh, kita boleh bayangkan eh kalau kita duduk saja di makmal eh um, daripada pagi sampai petang eh dan kita ni terdedah dengan um, persekitaran yang tidak uh, selamat lah, eh banyak kimia banyak chemical vapor dan sebagainya uh, boleh menyebabkan uh, exposure tersebut um, menyebabkan uh, apa tu uh, serangan penyakit dan sebagainya ini tidak saya nafikan kerana uh, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, uh, kita juga uh, boleh nampak lah mungkin ada staff-staff yang bekerja di makmal ini terdedah dengan bahan kimia dan mereka sendiri in the long run, eh, in the long term mereka boleh uh, mengidap penyakit kanser dan sebagainya dan bukan nak menakutkan tuan-tuan dan puan-puan tapi ini realitinya lah dan uh, keselamatan Pekerjaan tu perlu difikirkan uh, untuk penyediaan makmal mungkin waktu uh, pengoperasian amali dan sebagainya tu uh, kita boleh berada di situ tetapi bukan untuk tempoh masa nak buat kerja lain selain daripada makmal apa-apa uh, melainkan sekiranya uh, pengudaraan ataupun uh, apa tu kita cakap exhaust fan kita ni berfungsi dengan baik dan sebagainya. Kemikal-kemikal ni disimpan dalam kabinet bertutup eh dia semua disimpan dalam bilik lain dan sebagainya mungkin agak selamatlah tetapi uh, saya tak fikir kebanyakan premis-premis pun mempunyai fasiliti tersebut dan uh, mungkin ada yang masih duduk bersama-sama dengan kimia jadi ini saya fikir uh, perlu di apa ni a uh, di di ditambah baiklah mungkin uh, pembantu makmal pun boleh ada bilik Uh, bekerja mereka lah bersama-sama dan sebagainya. Baik doktor, terima kasih. Uh, jadi saya rasa sudah menjawab soalan uh, saudara Umar Hamzah Rozali tadi. Jadi hadirin sekalian, sebelum kita akhiri khusus pada petang ini, sekiranya sudilah saya jemput sekali lagi panel kita, uh, Profesor Madia Dr. Muhammad Hazwan untuk memberikan sedikit ulasan ataupun rumusan tentang topik yang telah kita kupas pada petang ini. Dipersilakan doktor. Okey, baik. Uh, terima kasih sekali lagi Puan Umi. Um, jadi sebagai rumusannya lah apa yang kita telah uh, kongsikan pada hari ini uh, bukanlah bermaksud uh, kita uh, perlu untuk uh, apa ni menjadi uh, sangat baik eh, tetapi kita perlu ada usaha untuk uh, ke arah itu uh, kita tidak maulah uh, kita kata uh, premis kita ini uh, modulnya ataupun desain makmalnya ataupun fasilitinya Um, tidak uh, mengikut Trend semasa dan uh, uh, Seperti yang saya maklumkan Mungkin pengetahuan-pengetahuan uh, Yang diajarkan di sekolah Ataupun di matrikulasi ini um, Kebanyakan itu Dia tidak uh, Disampaikan secara menyeluruh kerana Mungkin kekangan-kekangan yang tertentu Tetapi sekiranya um, Kerjasama untuk Mentransformasikan makmal Sains kita itu dapat diadakan Secara tak langsung saya fikir uh, ini akan menambah lagi uh, pengetahuan bukan sahaja kepada pelajar tetapi juga kepada staf-staf teknikal uh, yang berkaitan dalam memahami uh, apakah sebenarnya keperluan-keperluan uh, ataupun apakah sebenarnya uh, yang sepatutnya uh, mereka lihat uh, di dalam amal bila melakukan uh, analisis ataupun melakukan eksperimen tersebut dan Uh, ini sewajarnya uh, mengikut trend seperti mana uh, di tempat-tempat lain. Saya uh, suka juga nak berkongsi sedikit besar um, pengalaman lain lah. Eh. Suatu saya berada di uh, kunjungan melakukan kunjungan di Singapura. Eh. Uh, saya fikir mungkin banyak tahun uh, sudah eh, uh, melakukan kunjungan di sekolah rendah eh, dan sekolah menengah di Singapura. Uh, mereka mempunyai fasiliti yang baik. Uh, macam tu di sekolah uh, rendah sekalipun dah ada UVVs eh uh, di sekolah menengah dah ada uh, apa tu FTIR eh mungkin kalau kita cakap FTIR ni susahlah tapi bila saya uh, berkongsi dengan guru-guru uh, uh, di sekolah rendah sana dan juga sekolah menengah di Singapura mereka menyatakan alat-alat ini bukan mereka beli tetapi mereka dapat daripada universiti kerana mereka melakukan kerjasama uh, dengan universiti tersebut dan universiti tersebut nak membeli alat baru eh, jadi alat lama tu masih boleh pakai uh, dan mungkin mereka, agak lama lah jadi mereka donate kepada sekolah dengan tujuan untuk um, sebagai salah satu daripada uh, projek mungkin komuniti uh, mereka dengan uh, pelajar sekolah jadi inilah yang sebenarnya uh, kita perlu um, apa tu uh, ambil peluang eh. macam saya cakap Mungkin sekolah-sekolah ataupun uh, pusat-pusat matematikasi, pusat-pusat TKT enam boleh melakukan engagement dengan universiti dan bila kita melihat uh, apa tu uh, ada peluang peluang uh, bila nampak uh, alatan ini di sekolah tak ada dan alatan di universiti ini ada yang mereka tak mahu dah ataupun ada yang mereka nak kongsikan dengan kita. Jadi kita ambil peluang dan secara tak langsung kita boleh tambah baik uh, dari segi pengajaran kita dan juga um, apa tu uh, kemahiran kita. Jadi uh, saya doakan kepada semua yang menghadiri uh, apa tu sesi perkongsian hari ini um, akan berjaya lah dalam uh, mentransformasikan premis makmal tuan-tuan dan puan-puan untuk menjadi yang lebih uh, baik dan lebih unggul. Jadi itu saja puan Umi. Saya tak dengar apa mungkin mute kat Minta maaf. Terima kasih saya ucapkan kepada Profesor Madya Dr. Muhammad Azwan atas kesediaan beliau meluangkan masa menjawab soalan sebentar tadi. Ada satu lagi komen doktor, pembantu makmal ada beberapa juga lah yang berminat. Kalau doktor sudi kongsikan slide doktor tadi perbandingan makmal dahulu sekarang, Perancis, Malaysia. Kalau boleh doktor kongsikan, kami boleh berilah kepada pembantu makmal yang berminat agaknya nak share bersama petak beskolah kot, nak tengok. Oh, okey okay, okay. Ha, boleh boleh boleh. Yang slide Nanti. yang saya berikan kepada uh, sekretariat tu boleh dikongsikan. Ah nasa. boleh, terima kasih doktor. Jadi kalau mana mana penonton yang berminat untuk mendapatkan slide, uh, boleh berhubung dengan pihak kami di Kolej Matriculasi Negeri Semilah, insyaallah kami boleh kongsikan uh, atas kebenaran doktor. Terima kasih doktor. Jadi tuan-tuan sekalian, aa, sangat banyak input yang telah kita peroleh ya, oleh para peserta kita terutama dalam kalangan pembantu-pembantu makmal, kolej matrikulasi dan juga sekolah-sekolah. Jadi diharapkan semua ilmu yang telah dikongsi oleh Profesor Madya Dr. Mama Azwar tadi dapat sama-sama kita manfaatkan dan kita aplikasikan ke dalam budaya kerja seharian kita baik di sekolah maupun kolej matrikulasi. Jadi saya akhiri dengan serangkap pantun dulu doktor. Selesai meriah majlis acara, perkara baik jadikan pedoman. Andai ada terlanjur bicara, salah silap, salah silap haraplah dimaafkan. Jadi maka tamatlah transformasi makmal sains, kursus pengurusan dan pengendalian makmal sains bagi slot petang ini. Transformasi makmal dulu dan kini merentas dua benua Perancis dan Malaysia. Untuk makluman penonton, kursus ini ditangguhkan dahulu pada petang ini. Jangan lupa untuk terus bersama kami pada hari esok, Khamis 21 Julai 2022 dengan slot-slot yang lebih menarik iaitu How to Calibrate an Ammeter, Voltmeter dan Multimeter, Should I be worried about this chemical dan juga penyelenggaraan mikroskop. Slot pertama pada esok pagi akan bermula jam 8.30 pagi dan akan disiarkan secara langsung di saluran yang sama iaitu YouTube Pemodenan Makmal KMNS. Diharapkan semua penonton dapat turut serta bersama kami pada pagi esok. Semoga kita berjumpa lagi insya Allah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Terima kasih. STEM can offer you much more. There are a lot of opportunities because dunia sekarang, teknologi sekarang adalah berasaskan STEM. RR 4.0 is here to stay. So with that, pengetahuan dan kompetensi pelajar-pelajar ni terhadap STEM adalah perlu. Pandemik COVID-19 mengubah segala kelaziman kita. Ini mendorong kepada era normal baru, termasuklah bidang pendidikan. Jika kita lihat sekolah di Denmark, yang Encik Vita, eh, para pelajar disediakan dengan infrastruktur teknologi maklumat seperti jalur lebar, jaringan tanpa wayar di hampir setiap bilik darjah, papan putih interaktif berserta iPad untuk setiap pelajar berusia 16 tahun dan ke atas. Ha. bukan saja pelajar dia dapat, guru dan juga instruktur juga dapat merasai uh, uh, kenikmatan yang sama persoalannya di mana kedudukan kita